Hai, selamat sejahtera dan selamat datang ke webinar kita pada malam ni. Saya Syahaz merupakan penceramah moderator anda untuk akan bersama anda sepanjang webinar ini dijalankan. Okey, apa khabar Tuan Haji? Baik, Alhamdulillah. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Cik Syahaz apa khabar? Ha, khabar baik, Alhamdulillah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Alhamdulillah. So, raya ni gimana tu? Ah, raya, raya dekat sini. Raya kat rumah ya, Alhamdulillah. Mm -hmm. Okey. So buat pengetahuan semua, uh, ini merupakan uh, webinar kita yang bertajuk Teknik Haiken Ashi. Webinar in, webinar series ini dibawakan khas oleh Bursa Malaysia dan dikendalikan oleh Lifespan. So terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih di atas kesudian anda semua untuk meluangkan masa dalam menyertai webinar kita pada hari ini dan semoga banyak input dan ilmu yang anda akan dapat daripada Tuan Haji Zainal Arifin pada malam ni. Okey. Uh, sebelum tu mari uh, izinkan saya untuk membaca disclaimer uh, webinar kita pada malam ini. Webinar ini adalah bertujuan untuk pembelajaran semata-mata. Pihak kami tidak akan memberikan sebarang cadangan untuk segala jual atau beli. Jadi pihak kami tidak akan bertanggungjawab di atas sebarang kerugian kerugian keputusan pelaburan yang dilakukan. Okey, okay. mari kita uh, kenal latar belakang uh, speaker kita pada hari ini iaitu Tuan Haji Zainal Arifin. Beliau merupakan Certified Technical Analyst dan Certified Financial Technician dan beliau juga merupakan Senior Vice President untuk uh, Inter Pacific Securities Negeriembahar dan uh, beliau juga mempunyai banyak sangat uh, pengikut dan juga Uh, latar belakang dan banyak pengalaman dalam bidang uh, perdagangan dan juga uh, pelaburan. So Tuan Haji, uh, Tuan Haji dah bersedia untuk mulakan webinar Tuan Haji. Uh, baik insya Allah, insya Allah. Okey, saya akan paskan dekat Tuan Haji. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah bi alamin Wassalatu wassalamu ala rasul al-anbiya al wa ala ala sabi'ah Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, yang pertama sekali nak cakapkan terima kasih kepada Cik Syaz daripada Live Champ uh, yang menjadi moderator pada hari ini ya. Yeah, Cik Syaz mesti comel ya. Yeah. Mm, okay. Dan juga terima kasih kepada Live Champ yang menjemput saya untuk menjadi uh, penceramah pada hari ini dan juga kepada Bursa Malaysia yang memberi peluang kepada saya untuk berjumpa dengan tuan-tuan dan puan-puan untuk berkongsi sedikit ilmu pada hari ini. Okey, yang pertama sekali saya nak ucapkan selamat hari raya Aidiladha kepada semua yang ada di sini iaitu walaupun sebenarnya selamat hari Adha sudah pun berakhir ya iaitu berakhir pada pada hari pada selepas asar tadi ya tuan-tuan dan puan ya kerana Aidiladha ini disambut selama 4 hari ya ya 10 11 12 dan 13 ya dan yang paling disunatkan adalah iaitu bersembelihan korban ya tuan-tuan dan puan ya jadi tahniah kepada tuan-tuan dan perempuan yang berjaya membuat korban tahun ini ya. Sebab apa tuan-tuan tahun ini kalau biasanya saya pun buat korban juga tapi tahun ini saya tak boleh buat korban uh, seperti biasa. Tapi saya pergilah, saya upah orang lainlah lah buat ya. Yang mana saya tak saya tak hadirlah selalu ni saya pergilah. Saya buat sendirilah, mana saya pegang lembu dan sebagainya lah kan. Ya. Uh, biasa sebab tak buat lembu eh ya. ya. Saya biasanya saya buat kerbau eh. Ya. Dekat tempat saya biasanya kerbau. Kan? Okay. Jadi saya pegang lembu tu semua tak saya tak sembelih je lah. <laughs> okay. Uh, baik, tuan-tuan dan perempuan ya. Yeah. Uh, saya mengucapkan satu lagi saya mengucapkan tuan-tuan dan perempuan yang berada di sini iaitu tahniah ya. Yeah. Tahniah kepada tuan-tuan dan perempuan yang datang di sini untuk ilmu ya. Yeah. Kerana sekarang ni tuan-tuan dan perempuan yeah, ada satu event yang lagi hebat dari daripada saya boleh kan. Nah, jadi ramainya tetapi Alhamdulillah tuan-tuan memilih untuk berada di sini iaitu untuk menuntut ilmu eh, yeah. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Tahniah, tahniah, tahniah kepada tuan-tuan dan perempuan. Baik sebelum kita teruskan ya sebelum kita teruskan saya nak tanya kepada tuan-tuan dan puan ya. Uh, yang pertama ialah adakah tuan-tuan mendengar saya dengan jelas dan yang kedua adakah tuan-tuan saya sebut sorry ada di manakah tuan-tuan berada sekarang ni? Satu satu saya, tahu, saya tahulah tuan-tuan semua ni buat di rumah ya tuan-tuan ya. Kerana PKP tak masuk saya di mana tuan-tuan maksudnya uh, lokasi tuan-tuan dan puan-puan sekarang. Yes, silakan. Yes, jelas. Terima kasih. Terima kasih. Oh, boleh lajunya pula dah eh uh, terima kasih daripada oh ya baik sangat. Oh ya, alright. Uh, Sarawak ada. Pahang, yes. Batu Gajah, Sabah. Selangor, Bukit Jalil, Muar, Kedah, Perak, Gombak, Kuantan, Pahang, Selangor, Pinang, Kajang. Kulim. Oh alhamdulillah. Republic of Oh, budak sebab baca dia dahsyatnya. Okey, bacok. Negeri sembilan KLJB Oh, dahsyat ah. Ha? Terima kasih tuan dah. Terima kasih, terima kasih. Oh, banyaknya. Masya-Allah. Oh, tak. Terima, terima kasih, terima kasih. Terima kasih, terima kasih kepada semua tuan-tuan, ya. Oh, very good. Uh, par, par, uh, Paris. Paris, ya. Paris ni dekat Perak, tuan-tuan, ya. Paris, ya. Perak ni tempat yang hebat-hebat, tuan-tuan, -hebat, ya. Uh, Perak, saya orang Perak, tuan-tuan, ya? Paris, ya. Paris, Boston, semua dekat Perak, tuan-tuan, ya. Uh, Paris, Boston tu, apa lagi, ya. Banyaklah tempat lah yang dekat Perak tu, ya. Hebat-hebat uh, uh, tempat, ya. Di uh, public besut, okay. Alright, no, okay. Good, good. Kajang, Port Dickson. Tanjung Aru. Oh, orang Sabah. Sabah, okay. PJ dekat Olimpik. Okey, okey. Papar sabah. Okey, banyaknya masya-Allah, masya-Allah, masya-Allah. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih kepada tuan-tuan. Toronto apa bodoh. Oh, boy. Copenhagen. Oh, Cop ada ah, ah, Copenhagen. Yes, Copenhagen. Copenhagen untuk tuan-tuan ya, dekat Perak tu ya, yeah. Copenhagen. Nah. Siapa tahu tahulah kat mana ya, yeah. Copenhagen dekat dekat Perak tu ya. Yeah. Hmm. Okey. Uh, ah, yeah. ya, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih kepada semua. Okey, alhamdulillah, alhamdulillah. alhamdulillah. Okey, baik. Tuan-tuan dan perempuan, ya, hari ini uh, saya nak kongsikan dengan tuan-tuan dan perempuan iaitu satu teknik. Ya. Teknik yang uh, sangat mudah. Ya. Sangat mudah sebelum itu saya banyak, saya suka. ya. Saya suka nak kongsi dengan tuan-tuan dan perempuan teknik yang mudah. Ya. Nak teknik yang, yang payah tu banyak ya tuan-tuan dan perempuan. Ya. Tapi sebenarnya nanti saya pun confuse, tuan-tuan lagi confuse. Ya. Jadi agak uh, tu cuari lah tuan-tuan ambil MSTA ya. Okay, saya ni adalah guru besar MSTA. Uh, jadi kalau tuan-tuan nak lebih hebat lagi ataupun nak nak apa, nak meng, um, apa kata, kita kata, kata untuk enhance ilmu tuan-tuan lagi, untuk buat certified dan sebagainya, ambil MSTA tuan-tuan dan perempuan. ya yang mana kalau kita ambil MSTA ni, tuan-tuan akan belajar keseluruhan semua of the technique ataupun bagaimanakah technical analysis. Ya. Jadi hari ini saya nak share dengan tuan-tuan satu ilmu, iaitu yang mudah tuan-tuan gunakan, yang simple dan sebagainya. Tetapi tuan-tuan dan perempuan seperti biasa tuan-tuan dan perempuan ya, satu jam setengah ini tak mungkin menyebabkan tuan-tuan akan menjadi kaya hanya dengan belajar seperti ini. Ya. Jadi saya nak, want, saya nak bagi warning siang-siang lah. Kan. Maksudnya adalah kita belajar ilmu ini dan kita kena praktis, praktis dan praktis. Yang paling penting iaitu kita kena kena belajar tahu teknik kemudian kita praktis ya. Practice make perfect. Bukan, Tuan-Tuan, ya. Right practice, ya. right ilmu yang betul, praktis barulah ianya menjadi eh, menjadi uh, perfect lah kalau tidak kalau tuan-tuan praktis ilmu yang salah tak ini juga kan ya, tuan-tuan puan ya jadi tuan, tuan belajar ilmu yang betul dan praktis ya bila praktis praktis, itu adalah lebih lebih hebat ya tuan-tuan puan -tuan, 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 -tuan ya? ya Jadi apabila kita belajar ini tuan-tuan dan puan-puan ya, saya akan tunjukkan kepada tuan-tuan bagaimanakah cara yang betul dan sebagainya ya. Ha, jadi teknik ni tak ramai orang guna. Saya tak tahu pasal apa. Tak tahu <tutupkan> pasal apa tak ramai orang guna tetapi uh, ianya uh, sangat uh, mudah dan very simple dan sebagainya of course setiap teknik ya setiap teknik ni ada dia punya kelemahan ya tuan-tuan ya kelemahan dan sebagainya ya okey tetapi bergantung kepada kalau kita tahu apa kelemahan dia maknanya kita mudah untuk kita um, overcome ataupun kita compensate dia sebagainya ya uh, okey soalan siapa tanya dia apa proportion yang ada MST? okey kalau tuan-tuan ada MSTA, tuan-tuan boleh jadi analis, boleh jadi pengajar, boleh jadi, um, apa lagi ya, boleh jadi analis, analis broker-broker saham, boleh belajar. Dan juga yang pastinya tuan-tuan dan perempuan, kalau tuan-tuan ada MSTA, tuan-tuan akan menjadi better trader. Ya, yeah? tuan-tuan akan jadi better trader kalau tuan-tuan ada MSTA. Yeah? Okay. Dan uh, let's say now, katakan let's say now, uh, okay ya, yeah? okay kemudian, uh, okay, nak ambil safety tak apa ya. Yeah? Tuan-tuan ambil MSTA, tuan-tuan dapat CFT percuma. Okay? Alright. Uh, okay. Tak sabarlah tuan-tuan eh. Sabar, sabar, sabar. Pelan-pelan eh. Kita nak belajar ni kita pelan-pelan eh. Pelan-pelan sikit. Uh, slow and steady. Dan barulah tuan-tuan boleh berdapat, dapat consume eh. Kalau saya belajar laju sangat, tuan-tuan pun tak dapat apa-apa. Kan tak guna. Jadi kita slow-slow sikit. -slow eh? Jadi supaya mudah tuan-tuan akan akan faham dan tuan-tuan boleh gunakan dan practice eh. Ha, itu adalah teknik yang sepatutnya ya. Eh? Tuan-tuan jangan risau. Jangan takut. Jangan Jangan terlalu, oh, kata, tunjuk, show me, to me, show me how to do it, dan sebagainya, sebagainya. Tetapi, at the end, setiap, kalau tuan-tuan tak praktis, tuan-tuan takkan dapat apa lah. Okay. Baik. Hmm. dan uh, seperti biasa tu, tuan-tuan perempuan, ya. Biasanya apa yang saya tunjukkan kepada tuan-tuan dan -tuan perempuan, ya. Iaitu, ianya, ia mestilah, apa yang kata, yang ada ataupun berada di dalam... Uh, common platform ataupun macam contohnya setiap apa yang di uh, uh, biasa punya technical analysis punya platform biasanya ada benda ni ya dia dia bukannya satu satu platform ataupun satu uh, teknik yang mana tuan-tuan kena bayar ataupun tuan-tuan kena subscribe ya contohnya kata macam apakah teknik yang tuan-tuan boleh tengok atau yang tuan-tuan kena subscribe ya contoh ya contohnya macam uh, market profile ya market profile tuan-tuan tak jumpa ya susah nak jumpa dekat dekat, dekat luar ya kerana apa? Kena tuan kena bayar. Ya. Nak tengok market profile, tak kena, kena bayar. Nah, itu. Tapi itu sebabnya kita pun tak share. Tapi dalam technical analysis, dalam MSTA, kita akan ajar market profile. Eh? Ya. One of the one most yang very good teknik, terutamanya untuk intraday. Ya, tuan, ya? intraday, kita boleh gunakan market profile. Okay, dan banyak lagi juga, ya, banyak juga yang kata kita panggil, uh, apa yang kita panggil, uh, semua yang ada, ada copyright lah, ada copyright punya technical analysis, ada macam-macam, ada banyak. Eh? Ya. Okey, jadi Okey, kita pergi ke kita punya hari ini. Baik. Alright, ini dah, ini dah Haikon Ashi. Okey, kita hari ini kita cerita teknik dia, kita nak nama, -nama. nama dia adalah Haikon Ashi. Okey, Haikon Ashi ya. Alright. Okey, alright ni. Apa dia Haikon Ashi ni ya? Satu nama pun ya. Okey. Haikon Ashi ini adalah nama dia adalah kita panggil Haikon Ashi ataupun average bar, ya? average bar ataupun bar harga perata ya. Bar harga perata maksudnya apa ya? Maksudnya ialah ia memberi gambaran Iaitu yang lebih baik untuk trend pasal semasa ya. Jadi, Hiken Ashi ini adalah tujuannya apa? Tujuannya adalah untuk memberi gambaran ataupun untuk kita panggil untuk memberi gambaran untuk trend ya. Yeah. Current trend ya. Yeah. Trend apakah trend sekarang ini? Okay, itu yang kita gunakan ya. Yeah. Dia tuan-tuan ya, yeah. bila kita belajar satu ilmu itu, tuan-tuan mesti tahu. Ilmu ini untuk apa? Ya. Yeah. Apa guna ilmu ini? bukannya ilmu ini boleh pakai untuk semua eh. Ya. tidak tuan-tuan ya. sama juga macam tools tools yang kita gunakan dan kita gunakan penukul untuk apa kita pukul untuk tukul lah ya, atau screwdriver untuk apa ya sama juga jenis tujuan yang utama untuk icon ashi adalah untuk mengenal trend itu tujuan yang utama ya dan ia juga akan menunjukkan konsolidasi ya maksudnya trend lah itu still dalam trend tu. ya consolidation itu kemudian kekuatan pasaran strength of the market dan juga ianya yang paling penting di tuan-tuan iaitu ia menyingkirkan gerakan tutur ekonomi. Maksudnya apa? Kita panggil noise lah, noise. Maksudnya kalau kita dianya boleh menghilangkan noise. Jadi masalah noise ni masalahnya apa? Masalahnya adalah apabila ada noise, kita kadang-kadang kita ajak eh betul ke nak naik tinggi ke nak turun ke ya? sebab apa sebab noise. Noise tu maksudnya apa? Yang kita panggil ekstrim ataupun harga yang kadang-kadang dia terlebih spiking ke atas ataupun spiking ke bawah ya? Dan itulah tujuan yang sebenarnya untuk Haiken Ashi. Apa yang tadi kat sini tuan-tuan ya? Yang tanya di sini ialah yang pertama iaitu support resistance. Yang kedua signal. Ya, yeah. dua dia tak ada. Ya. Yeah. So icon IC basically ianya purpose dia adalah untuk track. Tuan-tuan kena ingat yang dulu. Okey, yang pertama. Yang kedua. Okey. Okey. Tuan-tuan kita tengok kat chart di sini ya. Yeah. Soalan dia ialah mana yang lebih mudah tuan-tuan nak tengok? Tengok apa? Tengok trend ya. Yeah. Tengok, tengok trend. Mana lebih mudah tengok, -tengok trend? candlestick ataupun hakan ashi. Yang sebelah kanan itu candlestick, yang sebelah itu hakan ashi. Ya. Jadi, apa yang kita tengok di sini, kita nampak lebih mudah untuk kita melihat hakan ashi. Kenapa hakan ashi tu oh nampak sedang. Je. Oh, dia naik, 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 turun, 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 naik, naik, turun, turun. Simple. Berbanding dengan candlestick. Candlestick ini, dia ada nampak naik, nampak, eh macam nak naik. Tapi nak turun, nak naik, nak turun, ya. Ia ya, sedikit berbeza. Rupa sama, tapi tak sama, ya. Ya. Nampak macam sama, tapi sebenarnya ianya tak sama, ya. Tapi data dia sama tuan-tuan ya. Data ada sama. Maksudnya dia masih menggunakan open, high, low, close. Ya. Ini juga adalah dipanggil price action. Iaitu dia menggunakan data open, high, low, close. Cuma cara pengiraan dia adalah berbeza. Yang mana candlestick ianya adalah sama. Sama maksudnya apa? Sama maksudnya dia hanya menggunakan raw data. Maksudnya open, high, low, close dia tidak ada. Tak tukar apa-apa lah. Okay. Uh, dan uh, ada orang tanya. Time frame berapa? time frame berapa pun tak masalah ya. kita boleh gunakan very low time frame and very high time frame. Tetapi biasanya ya, normally ya tuan-tuan dan puan ya, ini very penting ya. Normally kita gunakan iaitu uh, daily punya time frame. Kenapa ya? Ha, sekejap lagi tahu ya. Kenapa dia? Sebab dia kalau kita terlalu pendek atau terlalu short je time frame, contohnya tuan-tuan gunakan 1 second. Ya, ataupun 5 second, mungkin ianya agak sukar sedikit untuk menggunakan iaitu Hakim Ashi, dia akan menyebabkan banyak uh, force signal, eh, force punya pergerakan. Hmm. Okay. Next one. Okay. Ini adalah, hmm. tadi kita kecil, ini besar sikit nampak lah. Itu lebih jelas. ya, hmm. eh? Lebih jelas saya akan maksudnya tengok kita boleh nampak, hmm. iaitu ianya menurun, ianya menaik dan sebagainya. So, this is a kenapa Haken Ashi adalah sangat mudah untuk kita lihat ya. Yeah? Very easy ya. Yeah? Mudah untuk kita lihat. Okay. Uh, next one. Nah. Selepas so, itu. Okay. Lagi satu. Alright. Okay. So, apa maksud ikan asyik ni? Ikan asyik maksudnya purata iaitu asyik ataupun average. Ba asyik ni maksudnya ba ataupun foot. Eh, food. Food apa? Kaki. Atau kaki lah. Food, food foot print lah. Maksudnya purata ba. Ba purata. Itu maksudnya masa maksud itu ikan asyik maksudnya. Okay. Ini adalah formula ya. Tuan-tuan tak payah hafal formula ini. Ini adalah formula untuk beritukan kandang ya, tuan. Maksudnya ianya berbeza ya. Saya nak tunjuk, boleh ke apa? Supaya supaya tuan-tuan faham bahawa ianya berbeza dengan candle ya berbeza dengan candle itu itu maksudnya okey so tak payah tengok lama okay. ini adalah candle nampak, eh? ini candlestick ya eh? ini bukan sebahagian eh candlestick ada lebih banyak daripada ini ini banyak lagi ini sebahagian saja ya eh? candlestick ini sebahagian saja eh? ada berapa tu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Itu 9 kali dengan banyak dalam tu. Ada empat semua. Banyak semua. Itu adalah candlestick. Saya ada satu lebih ya. Eh? On the candlestick pattern sahaja ya. Eh? Jadi ada single, ada double, ada triple dan ada many banyak ya contohnya apa yang banyak J-hook pattern contohnya kan atau spring frank pattern contohnya itu yang ada banyak candle candlestick lah ha, itu saya pun agak, saya pun biasa juga candlestick ya saya pernah bagi uh, share kongsikan dengan tuan-tuan buat -tuan candlestick sebelum ini lah ok dan ini adalah icon ashi tuan-tuan dan puan-puan ya. Hyken ashi ini ada tiga saja bullish bearish ya. ini adalah bullish ini adalah bearish ini adalah uh, kita panggil indecisive ataupun uh, dia akan ber, uh, dia menunjukkan ianya akan reversal dan yang ini juga mengenai reversal ataupun yang ini kita panggil uh, doji dan juga ini adalah semua candle so tiga je tuan-tuan ya tak perlu tengok banyak ya tiga saja ya dia boleh betul tengok mana dia tengok iaitu yang ikut trend iaitu bullish dan bearish sahaja ya kalau kita tengok iaitu yang mana masuk bearish bullish tu apa maksudnya adalah candle yang tak ada eh ni tak ada ekor eh. Terdekor, terdekor, terdekor. kalau yang naik tak ada ekor bawah, yang atas tak ada ekor atas. Okey, itu itu maksud dia. Yang ini ada ekor, atas bawah ada ekor, ya. Yang ini ada ekor atas bawah tapi dia punya body kecil. Itu saja. Simple eh. Itu sebab saya katakan Icon Ashi is very simple. Okey. Jadi ini adalah dia punya orang kata menunjukkan uptrend iaitu menunjukkan bangsa yang besar ataupun panjang ataupun pendek dia punya body ya. Eh? body dia. Panjang atau pendek body dia. Lebih panjang body dia menunjukkan ianya very strong uptrend ya. Okay, itu itu adalah dia punya body saja. Okay. Next one. Okay. Teknik ini teknik hajian acik ini asal dia adalah candle juga ya. Ianya akan mengelapasti trend dan akan juga kita akan buat forecasting ya. Fokus untuk harga. Dan ianya menggunakan harga purata. Maksud harga purata ni maksudnya apa ya? Eh? Maksud apa ya? Eh? Maksudnya adalah ia akan menunjukkan apakah inclination of the price on that particular day. Bodililah kan. Maksudnya adakah ianya uh, strong ataupun uh, incline kepada bullish ataupun incline kepada bearish. Itu maksud uh, average bar ni. Yeah? Dan eh uh, dan ianya akan beri gambaran yang lebih jelas, ya. Yeah? dan teknik ini harus kata kita orang kata akan menggunakan pasti bila mereka harus tunggu ataupun hold the trend ataupun kita akan tengok mudah untuk kita tahu adakah kita kena tunggu ataupun trend akan berada. Maksudnya apa? Maksudnya kita dah beli. Okey, contoh kita dah beli ya. Kita dah beli sekarang ni, kita nak jual ke kita nak tunggu lagi? Hakin Asyik akan beritahu. Okey, market tengah naik lagi sampai dah kata oh dah tak nak berhenti arah ha, jadi masa ni kata Vaila tu maksudnya ianya telah mula slow down dia akan beritahu tahu dah okey ini akan berhenti arah okey kita tengok sekejap lagi ya okey okey asyik ni dikatakan diperkenalkan oleh Mr. Homa ya uh, iaitu pen, apa apa dia kata inventor ataupun pengguna of the candlestick kan dan dia ada beberapa ciri-ciri dia iaitu uh, sama macam hampir sama dengan uh, candlestick yang tradisional sedikit berbeza dan juga ianya uh, boleh digunakan dengan berbagai cara macam ni ataupun kita boleh gunakan two period moving average lah ada two, ada high and low dan lah sebagainya ya. Eh. Uh, ada caralah kan. Itu itu dia punya formula lah tuan-tuan dan puan-puan eh. Tapi yang paling penting saya nak tunjukkan kepada tuan-tuan dan puan-puan iaitu uh, bagaimana kita nak mengenali trend dan juga mengenai reversal. Itu dua yang paling penting sekali ya. Eh. Itu yang paling penting sekali ya. Eh. Tapi tuan-tuan dan puan-puan ya. Haiken Ashi ini walaupun uh, dia ni nama Jepun dan sebagainya tetapi pelopor dia ya, iaitu mana yang paling banyak digunakan ya ataupun yang pakar dalam Haiken Ashi ini adalah seorang dari Polis ya dari Polis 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 ya. Polen Polen dia Polen eh, ya bernama Dan Valcu, ya jika tuan-tuan nak baca buku ke ada banyak ditulis oleh Dan Valcu ni ada dia tulis banyak buku mengenai Haiken Ashi lah Haiken Ashi ni kan jadi kalau tuan-tuan nak lebih mahir lagi lebih ada banyak ya maknanya dia, dia akan study daripada each candle tu dia akan study semuanya, semua semua, ya. semua candle setiap candle pergerakan candle semua dia akan study semua everything sebab candle bagi tahu tetapi itu adalah lebih mendalam lagi lah tuan-tuan dan puan-puan ya. itu lebih mendalam lagi mengenai Haikan Ashi hari ini saya nak kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan iaitu hanya on the surface dan juga surface saja. walaupun surface tetapi ianya sangat uh, berguna ya kalau tuan-tuan nak gunakan dia ini, ini pun cukup untuk tuan-tuan untuk buat untung dengan trading. Okey? Oh, laju sangat. Alamak. Uh, Okey, kena slow sikit lah. Kalau slow sikit lah, korang rasa slow sangat pula. Okey, tak apa. Pelan-pelan sikit. Tak apa. Yang ni tak ada. Yang awal-awal ni tak sangat dah. Sebab apa? Awal-awal ni semua hanya dia menceritakan bagi Hatan Ashi. Apakah guna ni. Yang paling penting atau guna dia. Iaitu kegunaan dia adalah untuk tengok trend. Tengok trend ni apa? Permulaan trend. Pertengahan trend. Trend reversal. That's it. Itu trend ya. Ha, Okey. Dan saya ulang lagi sekali ianya tak ada iaitu support dan resistance dan juga signal ya walaupun boleh digunakan untuk signal ya boleh digunakan untuk signal tetapi itu bukan tujuan dia yang itu bukan tujuan dia ya. mana tujuan dia adalah lebih kepada trend ya alright sebab apa tuan-tuan dan puan-puan -tuan, ya dalam dalam bis uh, dalam bis uh, technical analysis ini kita nak tahu apa apa akan boleh kita gunakan kemudian apakah guna-guna tersebut ya dalam technical analysis ini, dia hanya ada iaitu tiga saja tuan-tuan ya. Tiga saja. Trend, support and resistance ataupun overbought oversold dan signal. Tiga benda saja tuan-tuan. Ya, tuan belajarlah main ambil MSTA ke, CMT ke, SFTE ke. Semua apa yang kita belajar basically akan jatuh kepada tiga benda ni. Ya. Semua akan tiga benda ni lah. Ha, jadi apa saja ilmu tu, kita tahu apakah asas ilmu itu sebut dan apa yang nak kita belajar. Okay. Next one. Okay. okay. So, secara ringkasnya tuan-tuan dan perempuan ya. Ianya visual, maknanya senang kita tengok. Yang kedua, boleh diukur. Yang ketiga, penggantian atau pengesahan untuk ini adalah corak candlestick ya. Tuan-tuan dan perempuan ya. Uh, Ashi ini juga ya, kita panggil 10 second teknik. Kenapa kita second teknik? Sebab dalam masa 10 saat saja ya, dalam masa 10 saat saja tuan-tuan boleh tengok ke mana arah market tersebut ya, trend dia. Ah uh, ini kelebihan dia ya. Okey. Dan uh, okey, next one. Okey, ini adalah uh, contohlah ini tapi inilah kinetik ya tuan, kinetik. Dan ini menyebabkan kita tengok selalu kita berlaku iaitu kita panggil false exit point. Maksudnya bila dia naik, dia naik eh. Ini sebenarnya uh, dia terbalik eh, sebenarnya dia putih eh. Tak apalah, dah macam macam yang kita tentu tahulah dia naik eh. Dan ia keluar yang putih ini, selalunya kita, tak, kita, takut kita akan jual. Eh? Banyak berlaku dalam perusahaan Malaysia ke, dalam New York ke, sama je. Same thing. Kita banyak benda yang berlaku, iaitu ia 4 signal, ia turun. ya dan ianya turun seperti inilah walaupun kalau tuan-tuan uh, ada trading plan tuan-tuan tak jual lah sebab apa sebab ianya tak sampai lagi the stop loss nah, tapi manusia tu ya manusia ya terutamanya kalau macam ni ya kalau macam ni nombor 2 ni ya apa akan berlaku kalau nombor 2 macam ni ni kan ya? kita akan jual tuan-tuan dan puan ya sebab apa sebab ini kalau dalam uh, candlestick ini kita panggil apa kita panggil ni ya kita panggil apa kita panggil ni shooting star ya? nah, ni kalau shooting star ni keluar macam kan kita cabut dah lah cabut lagi dah kan walaupun sepatutnya kita, kita tunggu sepatutnya shooting star dia kena tunggu next candle tetapi kita tengok ni ah dah tengah besok aku tunggu lagi uli kan jadi kita dah jual lah tapi sebenarnya ia hanya false signal ok baik chat yang sama data yang sama nah ya, bagaimana rupa dalam Haikan ini rupa Haikan Ashi ya, dalam rupa ni jadi dengan sini kita boleh tahu ya bahawa iaitu yes betul tadi dia bagi iaitu shooting star tetapi berdasarkan kepada trend Bermaksud trend itu masih lagi uptrend. Okay. Masih lagi uptrend. Okey, nampak? Ha, itulah caranya untuk itu yang kita kelebihan. This Haikan Ashi. Ya. Yeah. Okey, next one. Okey, kalau sempat je kita tunjuk, mungkin saya tunjukkan tuan-tuan uh, tuan -tuan dan perempuan. Mungkin uh, carta apakah, kita, kita tengok eh. ya. Ya, lah. Okay. tapi yang ini untuk pelan tuan-tuan kena faham dulu asas dulu ya. Yeah. Asas dulu, okey. Di sini adalah iaitu yang mana bar positif maksud beli lah. Maksud positif maksudnya dia naik lah. Okay. Kalau kita tengok betul-betul ya. tuan perhatikan betul-betul ya. Yang candle ini ya sama ada bullish ataupun bearish ya. Ianya bermula daripada separuh of candle sebelumnya. Contohnya candle sini. Dia start di mana? Dia start daripada start dari separuh. Nampak? Paruh body. Ya. Yeah. Dia start separuh body. Kan? Dia sini mana dia? Dia start dari separuh body. Yang ini dia start dari separuh body. Di sini. Di sini ada start dari separuh Di sini start dari separuh Kan? Okay. Jadi itu adalah menunjukkan strength of the market. It is very strong. Maksudnya market tengah naik. This is, this is very simple. Ya? Mudah je. Tengok. Okay. Yes. It's going up. Dan juga tak ada echo. Eh? Dia tak ada echo. Dia tak ada echo. Tak ada echo. Tak ada echo. Tak ada echo. Okay. Kemudian lepas tu ini negatif. Maksudnya dia turun. Dia turun negatif. Eh? Ya? Negatif. Ini ini indecisive. Negatif. Eh? Ya? Kita pergi lagi. Okay. Ini adalah real chart eh kalau ni, mungkin yang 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 sebelum ini eh ini adalah real chart yang saya ambil ini uh, this uh, uh, ah macam apa ni DJI ni Dow Jones eh Dow Jones Industry Index DJI DJI dan kita boleh tengok eh ini adalah turun ya eh. turun-turun ini adalah indecisif dia naik balik kan dan ini turun balik kita segi kita nampak kita dah nampak dengan senang dengan mudah untuk kita melihat ya eh mudah untuk kita melihat iaitu the Haikon Ashi. Mudah untuk melihat ni. Kita melihat betul Haikon Ashi pula. Mudah untuk kita melihat trend. -kan. Ya, yeah? betul melihat -kan trend. Itu tujuan Haikon Ashi tersebut. Okey. Dan yang ini untuk menunjukkan iaitu apa yang kita panggil iaitu change of trend. ya. Eh? Remember tadi saya sebutkan tadi? Iaitu yang pertama tengok trend iaitu uh, continuous Kemudian uh, change of trend yeah, change of trend di sini ya yeah, uptrend downtrend dan juga change of trend. Okey ini yang di change of trend. Macam mana pun nak tahu change of trend? Maksudnya yang lain bahawa ianya ada ekor dekat atas, ekor dekat bawah ya. Yeah, ekor dekat atas, ekor dekat bawah yeah. Macam ini juga sama juga yeah. Ini indication of change ya. Yeah. Adakah dia akan bertukar? Tak. Maksudnya di sini ialah dia akan ah uh, kita panggil indecisive. Indecisive maksudnya dia tak sure kalau nak naik ke nak turun nak naik ke turun dia tak sure kan? dia tak sure biasa kalau macam ni dia sure okey kita pasti ini adalah maknanya trend tengah naik tengah naik tengah naik, tengah naik. sampai sini dia tak sure dia tak sure lah kan berkemungkinan akan naik berkemungkinan akan turun tetapi kita dah tahu dah okey masuk market tu dah mula dah indecisif jadi maknanya kita berkemungkinan akan berlakunya change of trend okey so ini adalah dia punya rules lah ada lima rules saja tuan-tuan lima saja tak banyak ya. Eh? Kalau macam macam uh, candlestick banyak ya. Eh? Banyak candlestick beratus-ratus ya. Eh? Tapi ni ada lima saja ya. Eh? Uh, saya tak nak tak nak baca semua tetapi lima rules ni maksudnya ada uh, saya pun dah sebut tadi iaitu mengenai uh, uptrend, downtrend dan sebagainya. Cuma ini dalam bentuk tulisan sajalah. Okey. So dia ada uh, uptrend, ada downtrend, ada consolidation, ada reversal. Okey. Jadi dengan this uh, Haiken Ashi ini, ya, eh, dalam umpan kita nampak dengan lebih jelas iaitu trend dan reversal lebih jelas dan juga strength of the trend juga kita lebih mudah untuk kita tengok eh mudah saja kan? dan juga isyarat amaran amaran maksudnya apa maksud indecisive indecisive maksud dia bagi amaran kepada kita dah yes eh market ni kata dah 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 apa kata dah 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 penat kata, eh? dah sikit lah, kan? amaran, jang -jang kita dah slow lah. kan maksud dia amaran jangan silap kita dah sebab dah turun ataupun naik <coughs> okey itu kelebihan hakikatnya ya Okay, next one. Alright. Okay, inilah contoh strategi ya. Okay, sekarang soalan ni kita tanya, tanya macam mana nak strategi, macam mana nak buat ya. Okay, macam mana kita nak buat. Okay. ini contoh tuan-tuan ya, ya. Kalau tuan-tuan nak trading, tuan-tuan mesti ada strategi ataupun trading plan. Ya, itu adalah wajib ya. Itu benda yang wajib ya. Bukan sunat, bukan makruh, tapi adalah wajib untuk tuan trading plan. Sebab apa? Sebabnya market ni tak menentu tuan-tuan ya. Menaik ataupun turun. Jadi kita tak boleh perasaan kita tak boleh ikut market. Jadi kita kena set planning siang-siang, everything set tu siap, okey dan kita follow the trend. Okey. Contoh di sini. Haikan Ashi punya trend eh. Kita tulis dia nama Trazi, Haikan Ashi trend. Strategi dah, mana strategi apa kita gunakan hari ini? Haikan Ashi ke Ashi dah. Uh, apa dia? Swing. Strategi dia apa? iaitu trend following. Okey. Time frame berapa lama? Kita nak Okey, kita trade untuk trend following 10 hari ya. Okey. Dia carta itu kita kena pasti momentum itu entry selepas pembetulan. Maksudnya apa? Maksudnya entry after the dia punya kita panggil mm, after correction eh? entry after correction dalam aliran trend okey maksud di sini ialah kita akan enter apabila market tengah naik kemudian dia sideways dia naik balik kita masuk okey kalau biasanya dalam dalam uh, candlestick apakah apakah nama strategi ini biasanya lah apa dia iaitu flat ya flat ke flat pattern ya Flat pattern, oh, flat pattern lah, flat pattern lah flat dalam kandestik bukan kandestik nama dia kenapa -kenapa? Uh, apa apa uh, uh, apa dia panggil uh, three line break eh, bukan three line break pula dah apa nama dia nah, no, saya pun sekarang atau pull back ya pullback, pull back maknanya dia dia pull back uh, uh, dia pull back and then baru kita, kita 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 belilah kan so itu itu adalah salah satu daripada caranya, ya itu adalah kita punya decide dari kita decide lah kita decide decision apa cara kita nak beli Tuan-tuan boleh gunakan dua atau tiga ya. Main, tapi ini adalah untuk kita tahu, Okey, kita hanya akan beli on this kind of condition saja. Okay, entry. Okay. Entry pula, kita nak set entry apa. Entry, maknanya eh, kita gunakan entry untuk uh, candle dan juga untuk DC uh, entry lah. Maksudnya kita reset cara lain lah. Okay. Yang ketiga, iaitu kita ada stop loss. Kita nak gunakan apa untuk stop loss? Ya? Kita boleh gunakan percentage mana dia 2% of percentage kita boleh gunakan pivot kita boleh gunakan gain dan kita boleh gunakan uh, apa kita panggil uh, trailing stop ya eh, terpulang kepada tuan nak guna apa tetapi yang paling penting mesti ada take profit sama juga kita gunakan trailing stop kita boleh gunakan uh, inter percentage, guna in term of ringgit pun semua boleh dan juga banyak mana kita nak masuk iaitu pengurusan risiko dan kewangan macam contoh di sini contohnya setiap kali kita masuk iaitu se RM10000 Ya, yeah, RM10,000 maknanya every trade total masuk RM10,000. Harga saham tak kira. Maknanya kalau harga saham itu RM1 uh, bermaksud kita masuk 10000 unit. Kalau harga saham tu 50 sen, kita masuk 20000 unit ya. Yeah. So ini adalah contoh strategi perdagangan. Okey. Ini adalah contohlah. Okey. Nak masuk. Alright. Di sini masuk tadi, masuk di sini ya, tuan-tuan dan perempuan ya. Iaitu yang ini kalau kita dah masuk ini, masa dia naik, dia naik, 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 naik. Dan dia turun balik, dia masuk ni, ok, ini beli. Ya, dia beli di sini. Dia turun balik ni, ni, ni kita, kita beli ya. Kita beli di sini. this kita beli. Ok. Dekat mana kita nak beli ya? Untuk kata menggunakan strategi ini ya. Strategi Haikan Ashi ni kat mana nak beli ya? Yang ni saya buat strategi tadi, ini strategi untuk yang tengah uptrend ya. Ok ataupun kalau kita nak strategi yang lain kita nak beli masa bila masa reversal contohnya buat. Right? Kalau reversal dia punya nak sulit. Kita beli apabila ianya reverse ya. Reverse maksudnya uh, bukan first candle ianya second candle ya. Bukan first candle tu ya? Second candle. Biasanya kita akan beli second candle. Kalau tuan tak berani ataupun tuan-tuan uh, tak ya, tak kisah ataupun uh, ambil risk risk high risknya risiko, tuan, -tuan boleh beli belilah first candle ah. Ya? Uh, tapi biasanya kita akan tunggu second candle lah. Supaya apa? Supaya ianya complete First candle dia complete, masa second candle baru kita masuk. Nah, sama juga kalau kita nak jual, ada juga kita menjualkan dia punya. Kita gunakan yang uh, bila dia, dia turun macam ni lah. Dia turun macam ni lah. Tetapi tuan-tuan boleh juga ada juga. Kalau macam saya sendiri, ya, saya akan gunakan teknik yang lain untuk membeli dan teknik yang lain untuk menjual. Okay, nah, ingat ya tuan-tuan perempuan ya. Icon Ashi adalah untuk melihat trend. Jadi kita katakan trend ni macam mana? mana kalau kita naik, kata kita dah belilah. Contoh lah, contoh, contoh contohnya ya. Kita beli, kita turun-turun ni, turun, kita beli kat sini. Kan? dia naik, dia naik, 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 naik. Kita tunggulah. Kita tunggu, tunggu, tunggu. Kan sampailah ke this level dan dia bagi signal untuk turun. Barulah kita jual. Kenapa? Kenapa kita tak tunggu, tak jual terus? Sebab apa? Sebab dianya tengah trend, tengah naik. Itu adalah kemudahan. Mudah untuk kita tengok. Senang kita tengok. Kita tengok pun senang. Dan mudah untuk kita tengok iaitu gunakan trend. Ya? So ini pun sama juga iaitu di sini yang mana dia trend tengah naik ya. Macam mana kita kena trend tengah naik ya tuan ya iaitu kita trend tengah naik apa dia? iaitu a series of higher low ya. Ini low ya, ini low, ini low, ini low. Maksudnya series tengah tengah naik. Ya market tengah naiklah a series higher low ya. A series of higher low maknanya itu daripada trend tengah naik. Dia tengah, tengah naik itu dia reverse di sini every time a single reversal di sini tengah naik ya. Iaitu kita tengah trending. Macam ni tengah trending naik. Macam ni this weather signal ya. The signal ni, the signal bila tengah trending, kita tak tengok pun first signal dah. Kita tak tengok pun first, we don't see ataupun kita tak tak tunggu untuk second second candle. Sebab apa? Sebab ini adalah mat trend tengah naik. Ya, saya ulang balik sekali tuan-tuan ya, untuk bagi jelas sikit. Iaitu untuk reversal, kita tunggu second candle. Untuk trend tengah naik, kita kita masuk masa first candle lagi. Itu beza dia. Ya, ha, ini terpulang kepada tuan-tuan dan puan strategi macam nak guna. Ya. Macam ini, guna strategi ini adalah iaitu apabila market tengah naik, ya. saya ulang, market tengah naik, kita gunakan masa tengah dia, first candle kita dah masuk. Okay. Uh, next one, next one. Okay. Ini adalah contoh lain. Sama juga, tuan boleh lihat ya, dia naik, dia turun ini. Okay, ini kata mungkin dah belum belum lagi first candle. Tapi yang ini dah, kita tahu dah market tengah naik ya, it's rising ya. Macam ni turun pun, dia tengah naik, it's rising ya, tengah naik kan kita tengah naik. Ha, aku bila dia turun. Bila turun macam ni, and all the way down, kita tak kita selamat ya. Kenapa? Tak ada ya. Tidak ada di situ yang menunjukkan bahawa ianya akan turun. Masih di situ turun, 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 dia menyebabkan ianya creating a lower high di lah sini ya. Tuan -tuan, apa ya. Lower high. Lower high bermaksud berkemungkinan besar ianya akan downtrend. Dan yang buat balik di sini, ha, di sini ini bukannya continuation lagi. ini, ini adalah reversal. The reversal apa? Kita masuk second candle. Dia sideways, Bisa muka kita masuk, dia tunggu ni, kita masuk second candle. Masuk sini. Nah, itu adalah cara kita menggunakan Heiken Ashi. Okey. Nah. Yeah. Selain daripada itu, tuan-tuan dan perempuan, ya, kita boleh gunakan juga Heiken Ashi ini dengan yang lain ataupun lah. Atau kita tambah contohnya. Contoh, contoh. Terpulang kepada tuan-tuan untuk gunakan iaitu apa jenis uh, indikator. Kita boleh gunakan iaitu candle, uh, contohnya Heiken RSI ataupun stokastik ya. Kenapa kita nak gunakan RSI atau stokastik? Sebabnya adalah remember saya sebut tadi, ingat saya uh, tuan, tuan ingat tak sebut tadi tadi iaitu Hakan Ashi hanya menunjukkan trend. Dia tak tunjuk overbought, oversold apa Kan? Jadi kita gunakan this RSI untuk menunjukkan overbought ataupun oversold ataupun stokastik ataupun momentum ya jika dia berlaku dengan momentum, strategi ke atau sebagainya ya untuk kita menunjukkan yang mana-mana lah, mana-mana lah, tak kira lah. Mana-mana indikator yang boleh ataupun menunjukkan kepada tuan-tuan iaitu overbought dan oversold. Kan? Momentum biasanya tak guna untuk oversold. -over eh? Ya. Biasanya momentum untuk lain. Tapi biasanya kita gunakan untuk oversold -over itu indikator-indikator yang lain lah. Macam RSI dan stokasi dan sebagainya lah. Banyak lah. Yang banyak-banyak. Banyak counter counter. Ada banyak lah indikator-indikator yang boleh kita gunakan untuk overbought dan oversold. Okay. Jadi macam mana kita nak kita nak tengok atau macam mana nak, nak kita gunakan this indicator iaitu indicator apa yang kita panggil indicator overbought dan oversold ini. Okey, contohnya macam ni ya. Okey. Apabila ianya bergerak ya tuan-tuan ya, ianya bergerak dan kemudian ianya di sini ialah sideways ya. Maksudnya sideways ini bermaksud ianya menurun menurun di sini. Tuan-tuan mungkin juga boleh jual maksudnya mengatakan lain bahawa ianya sekarang ni di level of over oversold kan oversold lah macam di sini ada zone oversold lah, lah. di sini eh, sorry, oversold lah overbought eh? ya overbought dan kita boleh tengok di sini maknanya yang boleh turun di sini dan jika ia yang memberi signal seperti ini bermaksud ianya akan continue lah continue yang paling penting dekat mana dekat sini ya tuan ya dekat sini adakah dia naik ke dia turun ya yang dia naik dia turun ya sini ya tuan-tuan nampak ke saya okay, punya okey nampak okey tak pasti ya dia kalau okay, kita tak nampak tanpa ada ya tanpa ada uh, RSI ini kita tak sure ya tak pasti yang ini ni adakah ianya akan berterusan turun ataupun dia akan reverse, reverse balik kan yeah. akan reverse balik tak sure ke eh? tak pasti tetapi berdasarkan kepada RSI kita tahu oh bahawa ianya adalah weak ataupun dia lemah dia kena besar akan turun lagi Jadi eh, kita biar dulu nah, ini masa ni dia naik balik ok ini berkembang besar walaupun tak sampai ya. Eh? belum sampai ke bahagian uh, overbought eh? ya. tetapi kita gunakan di sini lah kat sini ya eh? ok itu kalau kita menggunakan RSI lah ok kita juga ya yeah, boleh juga kita gunakan ya yeah, keulah okay, juga kita gunakan iaitu uh, moving average ya yeah? moving average pun boleh kita gunakan ya yeah? moving average yeah. moving average untuk apa untuk menentukan iaitu adakah trend tersebut ataupun uh, adakah moving average tengah naik ataupun tengah tengah turun lah. dan walaupun ataupun kita boleh juga gunakan moving average ini untuk uh, signal pun boleh juga ataupun kita boleh gunakan ataupun kita tambah benda lain kita tengok sekarang ni contohnya katakan uh, di second ashi tengah naik kan jadi kita gunakan teknik apa kita gunakan teknik 1 2 3 untuk entry contohnya nah ya, sebab apa dia tengah naik ya dia tengah naik dia bukan dia naik, naik naik all the way ya maksudnya dia naik itu uh, secara average ya tetapi di masa tengah naik itu pun dia akan ada fluctuation juga ya naik turun ya jadi kita tengok ada tak chat tengok tuan-tuan ya okey jadi kesimpulannya tuan-tuan dan puan ya ini adalah visual dan quantitative mana kita just visual dia nampak dengan jelas dan juga maksudnya ia boleh dikira sebagainya dan untuk trend dan reversal, iaitu mudah untuk kita lihat trend dan juga reversal berbanding dengan candlestick. Dan ini ringkas dan hanya ada 3 corak saja, lima peraturan dan very simple. Dan digunakan secara tunggal. Tunggal maksudnya apa? Kita gunakan, kita aku tak nak guna lain. Aku nak gunakan guna IC saja. Lain tak nak. Lain semua tolak tepi. Pun boleh. ya. Dan juga kita boleh guna combine ataupun kita kumpulkan sekali untuk contohnya macam indicators, uh, moving average dan sebagainya untuk kita memberi lebih cepat, lebih tepat lagi dan sebagainya ya. lah. Kita pulang tuan-tuan untuk gunakan mana satu. Dan juga, ya, tuan-tuan kena ingat juga bahawa saya sebut awal-awal tadi ya tuan-tuan dan -tuan puan ya, iaitu this candlestick kind of ataupun this high bukan candlestick, kind of high candlestick ini ya, bukan mesin cetak duit ya tuan-tuan dan -tuan puan ya. Bukannya tuan-tuan belajar sejam hari ini, besok tuan-tuan boleh buat duit dan setiap sebuah ya. Tuan-tuan kena praktis, praktis dan praktis. Ya. Saya dah kongsikan dengan tuan-tuan teknik dia bagaimana. Itu pertama yang nak masuk, dan yang nak jual, bagi nak tengok, itu semua. Ianya very simple, sangat mudah dalam masa setengah, setengah jam pun ini, tuan-tuan boleh, boleh, faham. Tetapi untuk memahirkan diri tuan-tuan dan perempuan, tuan-tuan mesti praktis. Kalau tuan-tuan tak praktis, ianya akan ke laut Kan? Ha, itu masalah dia. Okey. Terima kasih. Kita masa, kita pergi tengok cat. Sekejap ya, tuan-tuan dan -tuan -tuan, Ya. Okey. Alright. Kita tengok cat dulu. Okay. Okay, kita cari. Alright. Uh, uh. Okay, let's see. Okay, ini adalah Inari ya. Inari. Dan uh, kita tengok dia punya haiken Ashi. Okay, haiken Ashi. Zas. Alright. Kita so, tengok ya eh, haiken Ashi ini kita, uh, ini adalah monthly, daily, ok, daily, ya. daily lah, daily, okey tengok, akan asyik, kan, Contoh, kita boleh tengok, ya. ya, dia akan asyik pun, walau bagaimanapun, kita tengok, ya, bila dia sideways, dia akan banyak ada false signal, dia akan ada false juga, akan ada false signal, ya, tapi walau bagaimanapun, bukan false signal, maksudnya, ianya tak, tak begitu jelas lah, jadi, di sinilah yang paling penting, ataupun di sinilah kita gunakan moving average untuk boleh lihat dengan jelas, contohnya, tengok, ya, okey kita guna moving average. Ini adalah 20 days. Tapi oh, diorang tak, tak nampak uh, At Tuan Haji share apa. Alah, sorry, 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 sorry. <laughs> thank you, thank you, thank you. Alamak. Aku cakap seorang je. Okay. Alright. Ha. Ya, itulah. Kerana telah tidak excited sangat. Aku tak nampak. Okay. kita so, you lihat je. Ya. Ini adalah kita ulang balik. Okay, kita ulang balik. Kita ulang balik. Okay. Ini kita buang di sini. Kita tengok ini adalah. Ini adalah candle lah. Eh? Okay, ini candlestick kan. Kita silap ya. Terutama tuan, -tuan tengok kat sini ya. Tengok dia naik turun, naik turun kan. Naik, siap turun, naik turun, naik turun, naik turun. Dan dia naik, dan dia turun balik. Naik balik, turun balik, turun tengah. Kan. Tetapi ini kita tetap tak nampak. Tengok, kita tengok dengan Haikana Ashi. Kan? kita boleh lihat dengan lebih jelas ya. Ha, nampak dengan lebih jelas. Maknanya dia boleh nampak naik, dia dapat turun, dia naik turun ya. So, lebih jelas kita tengok ya. tengok lebih jelas. Ataupun kita tengok lagi lama sikit, longer sikit ya. Longer sikit macam mana, the longer time frame, maknanya se seminggu dia nampak lagi lebih jelas lagi ya. Eh? Kalau kata oh, kita buat weekly contohnya, lagi lebih jelas ya. Eh? Lagi lebih jelas. Kita boleh nampak dengan jelas. Dan contohnya kata kita tengok di sini ya, eh? di sini kan ni. Eh? ini akan menyebabkan kita ada banyak trap di sini ya. Eh? Jadi itu kita letakkan iaitu moving average. Jadi bila kita moving average ini mudah untuk kita lihat bahawa okey, di side contoh macam kat sini moving average tengah flat ya, eh? tengah flat. Maksudnya flat tengah apa? Tengah maksudnya dia very decisive lah. Jadi kita tahu, okay, this is no good lah. Dia tak bagus, ya? Eh? tak bagus. Tak bagus maksudnya ia tak ada trend. Bila tak ada trend, tujuan yang kena share adalah untuk trend ya, tuan-tuan puan ya. Okey, jadi sekarang ni tak ada trend. Alright. Dan untuk itu, kita tahulah dia jangan masuk. Tak ada trend ya. Okey, sekarang ni kita tengok uh, this... Uh, okay. Ini MA20 tuan-tuan 20 Kalau nak tambah lagi MA pun boleh. Ini adalah MA5 ya. Untuk kata mungkin kata untuk lagi precise. nanti tuan tambah MA5 iaitu MA5 tujuannya adalah untuk tengok sama ada ianya in, apa incline atau down inclined tapi MA20 pun dah cukup iaitu untuk melihat uh, the real trend lah sebenarnya trend sebab uh, this uh, Hiken Ashi ini dia, dia menggunakan average bar eh, jadi masa dia awal-awal ya itu dia agak agak kurang sedikit lah kurang sikit jadi masa dia akan bila dia tengah berjalan tu kita akan nampak. Dan ini kita clearly see walaupun pada kalau tengok contohnya eh tuan-tuan dan puan eh, candlestick walaupun dekat sini ada turun, ada turun semua, ada turun semua, tetapi kalau dengan Haikan asyik, kita boleh dengan jelas, kita boleh lihat bahawa that's it, dia terus saja menunjukkan bahawa ianya adalah terus naik. Ya. Itu adalah uh, contoh yang pertama. Ya. Contoh yang pertama. Okay, kita tengok dia punya candle. Alright. Okay, itu contoh yang pertama. And, okay, hari ini dia breakout. Dia, dia breakout. Ya. Ha, jadi, kita boleh gunakan untuk kata untuk membeli kita kata tengah dia tiba di breakout ke apa ke sebagainya itu kita boleh juga kita boleh gunakan. Okey. Let's say contoh yang kedua apa counter lagi ada counter lain tak? Ah. Uh, counter apa ya? Alright. Time com. Okey, time Ah ha, ini adalah candle ya eh. Kita buang dulu untuk mudahkan tuan-tuan tengok. Ini bukan ini contoh tuan-tuan dan puan ya. Saya nak bagi jelaskan sikit. Ini bukan buy call ini adalah untuk pembelajaran iaitu menunjukkan perbezaan di antara candlestick dan juga icon ashi ya. Okey. Ini adalah candlestick, ini adalah uh, candlestick dan ini adalah icon ashi ya. Icon ashi, uh, okey. Ah ha, uh, gitu kan. Dia bila kita tengok macam ni, tuan-tuan dan puan ya, sebutkan tadi ya. Iaitu maksudnya ialah apabila market sideways ya, lah, ataupun market yang uh, tidak ada trend, ianya uh, walaupun boleh nampak macam ni contohnya boleh nampak ya, very clearly you can see tetapi ianya agak very choppy ya, very choppy kalau tuan-tuan tengok chart pun tengok tengok candle pun dia kita boleh nampak dengan jelas lah maknanya dia very small kecil lah candle tu kecil ya. bila candle tu kecil maksudnya apa maksudnya candle itu adalah uh, dia tak banyak activity lah banyak aktiviti ha. jadi kalau kita tengok contohnya kat sini lah yang paling mudah tengok tuan-tuan yang kat sini ya. Ha, tuan-tuan nampak uh, jelas ya, very clearly, very clearly dekat sini, iaitu dia tengah naik, dia tengah naik, uh, moving average tengah naik dan apabila setiap kali penurunan ini, setiap kali dia tukar hijau saja that is a buying signal. Dia tengah turun, dia naik ya, dia turun lagi sideways ya, masih lagi dalam masih lagi di uptrend, uh, masih uptrend maksud apa? Maksudnya di atas the moving average 20 lagi. Dia dia tukar jadi hijau saja that is where you buy. Walaupun tuan beli kat sini pun tuan tak rugi lagi ya, masih lagi di atas kan. Sama juga di sini, okey dia drop, dia drop drop drop, masih lagi di atas line. Dan dia tukar jadi hijau, is where you buy. Kan? Bisnes sama juga, sideways. Ini yang saya sebutkan tadi, itu yang saya tunjukkan tadi. Iaitu strategi, iaitu kita membeli apabila market dalam trend dan ianya mula bergerak ikut trend. Ya, ini dalam trend. Maksud dalam trend apa? Maksudnya ialah bisnes kita berada dalam trend. Ya, maksudnya contoh macam di sini, kita gunakan 20 days moving average dan ianya tengah naik. Dia dalam trend lah, tengah naik. Ya. Sampailah ianya di bawah. Itu di bawah ni, ah ini tak. That's it. Kita tak, tak trade lah. Dia naik ni, tak. Kita tak beli. Maksud apa? below 20 days bukan average ya. Macam ini sideways dia tak dia tak tak atas juga. Macam ini dah dah atas uh, dia atas di sini. Okey, atas ni kita beli, di sini pun kita beli juga. Ya, walaupun uh, market very choppy, choppy ataupun market ni choppy dan juga market ini ialah is not very good. Kenapa very good kenapa ya tuan-tuan puan? -tuan? Sebab ekor dia panjang tuan, tuan ya. Kalau kita kita besarkan sikit ni nampak ekor dia panjang. Okey. Ah uh, ekor dia panjang. So ekor dia panjang ni is not very good lah. Maknanya ianya tak uh, tak begitu baguslah. Maknanya range dia agak besar dan ini adalah range dia kan range dia ni agak besar range dia di atas ya, bawah ni agak besar maknanya dia echo dia tak cukup kuat lah walaupun bukan cukup kuat, kuat maksudnya ia strong ianya kuat kan tetapi uh, dia punya range besar lah big range kalau kita tengok contohnya kalau tuan-tuan tengok buka candle ini berapa bulan ni ini uh, saya tengok ni berapa bulan ni this is uh, 27 Januari 27 Januari ya alamak um, 27 Januari 27 Januari 26 uh, Januari 27 Januari uh, 11 10 21 22 26 ini, ini kan kita tengok eh iaitu very setelah kalau kita tengok dia tak nampak ya eh? tak nampak tak, tak nampak dengan jelas berbandingkan dengan kalau kita tengok aja iaitu kalau kita tengok icon ashi jadi dia memegangnya lebih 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 jelas lagi lah contohnya kan kita tengok icon ashi ianya adalah lebih jelas lagi untuk menunjukkan keadaan ataupun Uh, this, uh, ni. Dan hati nak juga tuan-tuan dan perempuan ya. Dianya sangat sensitif kepada apakah ataupun dia punya bilakah the first starting point itu. Itu sebabnya kalau kita kita nak tengok, kita kena tengok besarkan sikit uh, kita punya chart tu barulah dia akan menunjukkan lebih lebih tepatlah sebab dia gunakan first day ya, first day tu. Ada adalah sebab-sebab dia. Sebab-sebab pengiraan dia tuan-tuan dan perempuan ya. Okey. So itu adalah dari segi ni. Tengok aku kata lain pula. Apa kaunter lain eh? Kaunter lain lagi tadi Inari, uh, DS, uh apa lagi Timecom, uh, Vitrop, sangat sangat Vitek, uh, Unisam. Unisam DNO. DNO boleh tak? Ya. Yeah. Dia kalau kau tengok aktif tu cantik. UMWC kan. Kita boleh random tuan-tuan, kita -tuan, boleh random je. Kalau kita random pun kita boleh tengok bahawa dengan Hakan Ashi ini dia nya sangat jelas lah jelas untuk kita tengok kita mudah untuk kita tengok iaitu pergerakan harga dia. Pergerakan harga ni mudah kita tengok. Senang untuk kita tengok iaitu dari segi pergerakan harga. Sebabnya yang penting sekali tuan-tuan dan puan-puan kata contohlah contoh-contoh kan contoh kita beli kita beli dekat sini kan kemudian dia naik naik naik, kan kita risk takut kita jual nah, padahalnya, kan padahalnya Haikal Nasir dah tunjuk kan dengan Haikal Nasir kita nampak ianya lebih tengah tengah naik kan nah, jadi itulah kelebihan dia kan? Ya? itu kelebihan dia macam ini bukan uh, saya sini lagi ya tapi uh, masih lagi belum saya signal ya eh. bukan saya signal ni kalau tapi dia hanya menunjukkan dia dah indecisif indecisif maksudnya ia je berkemungkinan akan tukar so kita tunggu next candle oh belum lagi ha, macam ni indecisif lah ni indecisif nah, next candle dia akan turun lah tapi biasanya this, this one is dah dah kita panggil uh, ha, macam ni ni ini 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 cantik sikit ok tuan-tuan dan puan ha, ni dia naik-naik naik, dan dia decide turun eh. dan kita juga boleh tengok tuan-tuan dan puan iaitu dia panjang. Ini panjang, ini panjang, ini panjang, ini panjang. Dan ini ni, ya. dia kita tengok ni, iaitu dia series of higher high. Higher high, higher high, higher high, higher high, higher high. Higher high, higher high. Dan di sini, indecisive. Dan ianya tidak lagi membuat higher high. Jadi, itu adalah menunjukkan tanda-tanda market akan berubah. Pasti, jawapannya tidak. Ya, maknanya dia tahu, ok, ni dah slow down sikit. Ya, dah, ha, slow down sikit. Ha, so, berkemungkinan dia akan berubah. Ya. Dan di sini, ianya terus berubahlah and all the way down. Ya, itu berubah. Okey. Ah so kita tengok satu lain pula kan. Okay. Saya suka tengok kaunter TM ya. Eh. Apa-apa saya TM dia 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 apa dia cantik banyak eh. Ah dia banyak senang je tengok ah. Eh. Dia mudah kita nak tengok. Bagi dia kecil sikit ah uh, bagi besarkan sikit uh, ni uh, so dia boleh nampak. Okey. Ah uh, contoh macam ni ya. Eh. Dia dia boleh menunjuk dia menunjukkan akan aksi menunjukkan iaitu trend dia, trend dia. Ya, nah, jadi kita boleh tengok di sini iaitu hanya menggunakan dua. Dan saya tak nak, saya boleh tunjukkan lagi banyak ya tetapi tuan-tuan dan perempuan, saya takutkan tuan-tuan dan perempuan tak uh, tak nak kecap semua ya. Jadi saya tunjukkan dua saja iaitu yang pertama menggunakan this uh, moving average, yang kedua menggunakan tadi iaitu uh, this RSI. Boleh boleh tak? Boleh ya, boleh, boleh guna yang lain pula. Okay, let's just tunjukkan RSI lah. Okay, RSI. RSI. Okey, ini RSI. This is RSI untuk uh, ni. Uh, dan kita boleh lihat ya, iaitu bahawa ianya mudah untuk kita tengok ataupun mudah nak tahu sama ada ianya tengah naik ataupun tengah atau akan turun dan sebagainya. Contoh ya, contoh. Macam di sini ya, RSI dia dah pun oversold. Ya. Dia oversold, overbought. overbought, itu di atas 70 ya. Masih lagi dan dia tengah naik, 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 naik. Ya. naik, naik. Okay. Tetapi tuan-tuan dan perempuan ya, dia turun walaupun dia menunjukkan penurunan dan sebagainya tetapi ianya masih lagi uptrend ya macam kita tahu bahawa ianya masih lagi uptrend jadi bila uptrend ini kita nak cari tempat apa kita nak cari re-entry sama ada tuan hold ataupun cari re-entry ya itu yang kita, yang kita nak dan biasanya kita akan cari re-entry lah dengan kalau kita dia pull back kita akan re-entry pull back kita akan re-entry ya walaupun RSI menunjukkan oversold ya sampailah ke satu level yang mana ianya telah pun menunjukkan bahawa ianya akan beralih arah ya Sebenarnya menggunakan hanya Aiken Ashi pun dah cukup ya. Dah cukup penanya Aiken Ashi ya. Contohnya macam di sini ya, ini nak bari arah. Di sini berarah beralih arah ya di sini ya. Okey. Kita tengok di sini ya. Okey, di sini adalah masih lagi dia ni menurun beralih arah di sini, di sideways ya. Maknanya di sini dia menunjukkan akan berarah, beralih arah. Kenapa? Kerana sebabnya adalah yang sini adalah indikasi, yang ini also indikasi sebab apa? Ianya tak sampai di atas tak sampai di atas dia. Maknanya dia tak bukan dia tak create a new higher high. Dan the next one is merah dan ianya di confirm dengan RSI. Iaitu RSI mula bergerak di bawah 70. Nah, kita lihat dia, it's all the way down. ni, It's all the way down. ni. Itu yang kita mudah untuk kita, maksudnya mudah untuk kita tengok lah. Tapi sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, adakah perlu kena dua-dua ni? Tak perlu. Tuan-tuan boleh gunakan combine pun boleh. Ataupun single pun boleh ya. Ha, itu kelebihan Haikun Ashi ya tuan-tuan ya. Okey. Uh, apa lagi nak tunjuk? Okey. Alright. Saya ingat saya kita buka lah untuk uh, mungkin tuan-tuan uh, dan puan-puan ada uh, soalan ataupun uh, oh, okay. ada soalan. Mungkin tuan-tuan boleh boleh bertanya mengenai soalan. Uh, ada soalan ke? Silakan. Okay, yes. kita dah di hujung. So, okay. soalan pertama untuk Tuan Haji. Hmm. Banyak soalan ni, uh, ya, tapi siapa? Ya, pilih lah soalan mana nak tengok. <laughs> okay, salam uh, Tuan Haji. Kalau paling kecil, time frame berapa boleh guna? Okay. Uh, good question. Soalan paling kecil boleh guna ya. Saya pernah tengok ya tuan-tuan dan -tuan, puan-puan ya ada yang guna 5 minit dan ada gunakan ada yang gunakan 15 minit ada kan juga gunakan setengah jam pun ada juga ya okey cara untuk kita menggunakan uh, multiple time frame ya cara untuk menggunakan multiple time frame lah kita menggunakan daripada uh, long medium dan short ya long medium dan short ya uh, macam mana saya nak tunjukkan lah, sekejap ya. saya tengok uh, boleh tak saya kat sini okey maksudnya di sini ada begini ya kalau kita nak lagi lebih baik lagi ya. Lebih baik lagi maknanya kita gunakan yang pertama kita gunakan uh, saya buang dulu. Saya buang dulu. dulu. Okey. Untuk ni. Contohnya katakan di sini ya. Kita gunakan weekly. Uh, Tuan Haji tak nampak lah. Sorry. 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 Okey. <laughs> Okey. Um, okay. Cuba Okey, okey. contohnya kita guna kita weekly langka. ya. Okey, weekly kita akan kita akan nampak contohnya dia naik ya, dia naik. Kemudian kita tengok daily. Kan kita daily, kan kita daily, maknanya kita kita tahu yang pertama kita tahu yang weekly tengah naik. Okey. Daily juga tengah naik, kemudian kita tengok bawah kita tengok contohnya tengok half an hour. Jadi half an hour ni barulah kita tengok, barulah kita nak tengok tu sama ada pergerakan dia ya. Ha, itu itu sebenarnya nak tengok nak tunjuk yang ni Uh, nak tunjuk uh, dari segi multiple time frame ni tuan-tuan dan perempuan ya, eh, dia kena ada banyak screen ya. Eh. banyak screen maksudnya kita screen yang pertama tunjuk uh, weekly uh, yang kedua tunjuk daily yang ketiga tunjuk dia punya half an hour nah, jadi pun tuan-tuan boleh nampak dengan jelas ya, eh, dengan jelas pergerakan harga tersebut boleh tengok tapi, tapi, yang paling penting sekali ialah kita nak tengok ialah itu, itu kita yang kita tahu bahawa long term dia naik medium term dia naik dan juga short term dia adalah naik. Nah, jadi mana short term kata contoh macam ni ya. Eh. Katakan let's say now weekly naik, daily naik. Tapi dia punya daily, dia punya 30 minutes, ianya adalah menurun. Jadi macam mana saya nak buat. Ah, ha, yang ini adalah sebenarnya adalah opportunity untuk kita membeli. ya Untuk membeli. Kenapa? Sebab apa kita tahu iaitu daily dan weekly dia tengah naik. Tuan-tuan mesti ingat ya. Apa maksud Uh, average bar tadi. Maksudnya adalah average bar, kalau average bar weekly dia naik, maksudnya average average pada minggu tersebut ianya tengah naik. Daily pun sama juga, maknanya pada sebuah hari tu semua naik. maknanya kalau tengah hari dia ada turun tu, tapi itu adalah turun semasa yang sekejap bahawa ianya akan naik balik. Nah, itu yang yang, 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 biasa kita gunakan untuk short term lah. Kalau kita gunakan short term untuk this, uh, apa kita panggil, Haikan Ashi lah. Kalau tetapi kalau terlalu pendek, susah sikit lah. Contoh kita buat satu second. Jadi dia punya, bila satu second ni, contohnya, one, second, one second lah, one second lah. Eh. Macam ni. Jadi dia, dia akan jadi macam ni. Jadi dia, jadi macam ni, dia agak sukar lah. Eh. Sukar untuk kita, untuk kita melihat lah. Kan? Sebab average, ke average maksudnya, Haikan Ashi ini, dia menggunakan average bar. Average bar ni maksudnya dia kira calculation dia, iaitu high, low, dia ambil high and low, dia, bagi, dia bahagikan lagi semua sebagainya. Jadi menyebabkan ianya tak calculation dia tu dia tak ni lah dia, ya, tak sesuai lah tak sesuai kalau teluk pendek tak sesuai jadi mesti ada macam tu 5 minit sekali tapi bukan tu juga kalau katakan let's say now ia ye, tak bergerak ataupun tidak banyak movement kan uh, 5 minit tak guna ya contohnya kita bagi 5 minit kita put 5 uh, minit 5 minit sebetulnya oh lambat pada ok 5 minit ya. jadi macam ni sukar sukar untuk kita untuk kita lihat juga ya eh. agak sukar untuk kita melihat juga kan? Eh. boleh tengok boleh boleh tapi tak agak ianya agak banyak sebab dia banyak wipsor lah kita bagi wipsor eh. jadi menyebabkan Haken Aishi itu tidak begitu efektif sebab apa tujuan kita nak buat Haken Aishi ini adalah supaya kita nak menghilangkan wipsor tadi ya eh, ataupun noise tadi kan? Eh. jadi itu tujuan dia jadi, kalau kita terlalu pendek maknanya noise itu akan masuk sekali dalam price jadi ianya tak menunjukkan apakah kegunaan yang sebenar untuk Haikal Ashi. Itulah kekurangan dia lah. Jadi biasanya, apa apakah yang biasanya standard dia digunakan? Standard yang digunakan adalah you normally untuk Haikal Ashi adalah daily. Boleh digunakan low short term? Jawapannya boleh. Nah, tak semestinya kata, oh tak, dia kena specific on the tak, tak semestinya. Tapi ia boleh. Boleh digunakan untuk even untuk short term lah. Ramai juga saya tengok eh, mana kawan-kawan saya yang trade ya yang, yang trade uh, forex ya eh. yang trade forex so semua dia ada ramai juga yang srihat dia menggunakan hiken ashi pun ada juga kan eh. ha uh, jadi maknanya uh, forex ni dia sangat lawa ya eh, iaitu very fluctuate very much, ya eh, terlalu banyak fluctuation ya eh. uh, dan masa yang cepat jadi boleh juga digunakan hiken ashi ya yeah. okey next question Okay, soalan seterusnya ramai yang tanya tentang um, scalping boleh ke uh, apa adakah haiken Ashi ni sesuai untuk scalping di FCPO? Uh, boleh juga uh, FCPO. Boleh. Okey, boleh ke okay, uh, tuan haji terangkan lima rules tadi. Oh, lima lima rules peraturan. Okey. Ya, oh. kena buka balik. <laughs> Okey, lima rules ni kan? Lima, lima rules ini rule sebenarnya tuan puan dia dia simple saja lima rules tadi ya iaitu ia liba tu maksudnya adalah uh, apa dia kena nasi tu itu saja ya maksudnya adalah yang pertama iaitu dia punya uptrend gitu uptrend kalau uptrend di sini maksudnya ialah uh, candle hijau okay. yang bermaksud kalau kata let's say dia, dia punya barang tu besar maksudnya ianya strong lah okey yang kedua uh, downtrend ya yeah. downtrend maksud downtrend itu iaitu kalau kata dia akan badan uh, badan lebih panjang maknanya lebih strong lah. Ni itu saja. Yang ketiga iaitu small body. Small body maknanya small body maksudnya body dia kecil dan uh, dia ada shadow atas bawah. Nah, itu yang ketiga. Yang keempat apabila badan lebih kecil dengan uh, maksudnya consolidation. Uh, apabila atas ada bawah ada ya. Sekarang tunjuk dekat kat chart boleh nampak ya. Kau tak nampak dekat dia, dia agak sukar untuk lihat lihatlah contoh ya. Ni dia. Uh, mana dia? Uh, sekejap. Uh, saya nak tengok kat saya. Okey. Ah uh, macam ni. Okey. Ini adalah dia punya yang pertama tu lah. Maksudnya dia naik lah. Naik ini. Uh, ini rule yang pertama lah. The rule dia. Ini naik. It is uptrend. Macam ni downtrend. Is uptrend a downtrend. Okey. Itu dia punya rule lah. Rule satu, dua. Uh, kemudian yang ketiga yang ini iaitu yang ini macam ni ya dia ada atas ni, di atas ya, ada atas, bawah tak ada ya, macam ni ya. Ha, ini menjadi pendek. Ya, dia pendek. Kan? Ataupun aa, macam ni. Uh, no, no, sorry. Mana dia? Ada yang, dia body pendek macam ni. Body pendek, body pendek, body pendek. Maksudnya dia ada ekor tapi body pendek. Okey, itu yang yang kedua. Ya. Dua, tiga dan empat. Yang kelima macam mana? Mana di atas bawah ada. Ada tu, macam ni. Ha, contoh macam ni, ha, macam ni. Ini ada atas bawah ya. Ada ekor atas. Ekor atas ada, bawah, bawah ekor ada. Itu saja. Ya, itulah lima rules of the hakenasi. Senang saja ya. Kita ingat tak macam candlestick ya, candlestick banyak macam-macam ya. ada ya. Ah ha, macam-macam ada ya. Ha, ada reversal pattern dan semua macam-macam ada. Ha, so dalam hakikat asli simple saja. Ada tiga jenis chart, ada tiga jenis uh, tiga jenis uh, candle dan juga lima peraturan tersebut. Ha, tak, so simple dan mudah sahaja untuk hakikat Senang kita nak belajar dan senang untuk kita gunakan. Tapi bagaimanapun tuan-tuan mesti -tuan, praktis ya. Praktis dan praktis. Tak praktis tak boleh ya tuan ya tak ada ilmu yang kita boleh dapat tanpa praktis. Jadi ilmu ni yang kita saya kongsi hari ini iaitu tuan, -tuan kena praktis barulah tuan-tuan boleh uh, Boleh boleh mahirlah kalau tidak suka untuk mahir ya. Contohlah contoh macam nilah. Kita lihat di sini ya. Ini adalah ikan asy yang mana dia bagi signal dan dia sideways macam ni. Kecil ya. Mana dia indecisif. Ya, okay, indecisi. eh, Macam itu dia indecisive tak macam tahu, ya. indecisi tak tahu yang dia tak indecisive Pun boleh tengok ya. Boleh tengok. Volume tak ada ya. Volume sideways. Jadi apa kena buat? Kita tunggulah. Okay, dia tunggu sampai signal keluar. Ya, sampai signal keluar macam ni dia keluar signal. Dia keluar signal dah. Okey. Next one okey indecisive again. Yang ini ada saja. Tak pasti adakah akan turun atau tidak. Tetapi ia punya bottom dia, ya tuan-tuan nampak puan ya. Bottom dia ni, eh, bottom dia ni ianya lebih tinggi daripada bottom ni. Kan. Ya, maksudnya dikatakan lain bahawa walaupun dia indecisive bermaksud ianya lebih cenderung kepada bullish. Nak beli tak? Belum. Belum ya, belum. Beli masa bila? Masa dia next candle. Ha, begitu. Ya. Yeah. Naik skandal boleh kita beli. Ya. Remember, kita kira, sekarang ni tengah naik trend ke uptrend ke downtrend? Kita tengok. Ya. Nampak? Uptrend kan? Remember, lepas uptrend, apa kita buat? Iaitu kalau kata dia, kita beli, apakah rules tadi kita tebut tadi? Rules tadi? Iaitu kita rules apabila ianya, iaitu bergerak ke atas first candle bergerak ke atas. Maknanya di sini sideways, kita tunggu first candle atas. Okey, this is the first candle, ni atas, dia is yang kita beli. Nah, jadi itu mudah saja tuan-tuan. Kita ada rules, senang kita tengok dan senang untuk kita praktikkan. Ini ya, tuan-tuan mesti ada iaitu kita punya trading plan. Dia ya, ada tuan-tuan trading plan senang tuan-tuan follow. Kalau boleh trading plan tuan-tuan buat -tuan dah tuan-tuan buat tulis elok-elok, tak elok, tampal di dekat dinding depan komputer. Nak beli tengok, tengok dia. Tengok nak beli dia, tengok kat atas dulu tengok. Cukup nak meet tak trading plan tak atau meet tak kriteria dia. Tak meet kriteria dia, okey jangan beli. Lepas tu naik melambung. Tak apa, doesn't matter. Banyak lagi ada peluang ya di dalam pas di hanya di pasaran saham sahaja ya tuan-tuan dan puan ya kita boleh melepaskan peluang ataupun kita ignore kita punya peluang sebab apa peluang sentiasa datang sentiasa ada kita tak boleh ambil semua peluang eh ya, dalam dalam kalau dalam trading ni ya, tuan-tuan dan puan ya kita tak boleh ambil semua peluang eh ya. nah, kalau tak ambil semua peluang ah ha, berkenaan besar tuan-tuan akan rugi ya kalau kata macam saya macam macam kata saya contohlah macam contoh kata macam macam dekat kata hari-harilah everyday lah contoh kan setiap hari macam saya kan Setiap hari ya tuan-tuan dan puan-puan ya, every day kan. Kalau kata mana kena klien ke semua dia akan dapat ni all this. Semua ini adalah kita punya uh, dia panggil kita panggil dia alert apa tu alert ya, alert maksudnya alert lock oh, tak ada dah. Dah tak ada dah kena padam. Eh. Biasanya dia akan keluar ya, dia akan keluar. Dia panggil kita panggil ianya uh, secara real life saya saya berikan bagi jangan terus masuk dalam telegram real life dia akan keluar dia akan keluar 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 semua kan kalau kita nak ambil semua oh, uh, tuan-tuan dan puan ya. terlalu banyak sangat ha. jadi kita akan pilih ikut rules kita dan meet kita kriteria that is yang kita masuk itu pun kadang-kadang kita rugi juga tuan-tuan puan. kan tetapi rugi kita adalah kategorinya rugi ataupun rugi kita adalah sedikit kenapa kita dah ada stop loss dan kita dah ada rules kita sendiri jadi dalam trading tuan-tuan dan puan iaitu caranya adalah tekniknya ialah kita minimalkan kerugian dan kita memaksimalkan keuntungan dan juga consistent bukan consistent rugi konsisten untung ha, itu maksudnya banyaknya kita rugi sikit ya kita rugi contohnya 10 kali kita masuk kita rugi 2 kali kita untung 8 kali ha, jadi itulah caranya untuk kita buat duit dalam pasaran ya ha, bukan kita main lompat masuk keluar masuk keluar masuk in the end kalau lompat, keluar masuk masuk, masuk ni ah ha, yang suka risker lah kan ya, banyak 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 komisen itu sajalah kan tapi dia tak buat duit ha, jadi itu sebabnya kita kena tengok kita punya trading plan dan follow closely trading plan kita kalau kita asyik masuk tak betul tak betul saja, kita tengok balik training plan kita. Apakah problem dia? Itu saya katakan tadi, iaitu kita kena praktis, praktis dan praktis. Okay, next question. Okay, soalan seterusnya untuk Tuan Haji uh, berkenaan dengan adakah Haikun Ashi ni boleh digabungkan dengan teknik chart pattern? Uh, okay, uh, dia tidak tak boleh. Jawapannya tak boleh. Eh, tak boleh tuan eh, dia hakim asyik ni tak boleh tak boleh dia gabungkan dengan chart pattern ni. Ya. Sebab apa? Tujuan utama ialah chart pattern adalah untuk melihat ya, melihat ataupun untuk kita mengukur uh, psikologi ya, psikologi orang itu mana menye... psikologi lah maksud contohnya apa? Contohnya macam ada banyak chart pattern lah macam triangle, head uh, and shoulder dan sebagainya ya. Tetapi hakim Ashi dia tak tunjuk yang itu. Sebab hakim Ashi pergunaannya, kegunaan dia adalah berbeza kegunaan Haken Ashi yang paling utama adalah untuk melihat trend. Ya, okay. jadi dia tak tunjuklah trend reversal menggunakan Haken Ashi. Contohnya dia tunjukkan flag ke, nak tunjukkan uh, apa tu, blow horn ke, atau, atau megaphone ke, ataupun uh, head and shoulder ke, ataupun ini semua dia tak tunjuk. Tuan-tuan tak, tak, tuan -tuan tak nampak dekat Haken Ashi lah. Kan? Dia tak nampak Haken Ashi. Ha, yang tu tuan-tuan kena tengok dekat candlestick. Yes, candlestick boleh nampak lah. Boleh nampak lah candlestick contohnya flag pattern ke Uh, wish ke kan, ataupun uh, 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 flag ke ataupun uh, candlestick ke eh uh, candlestick pula apa uh, triangle ke sama. semua tu akan adalah di situ. Ada akan ada dekat candlestick tapi tidak dekat Heiken Ashi. Heiken Ashi ni hanya untuk trend sahaja. Okay next. Okay soalan seterusnya aa um... Salam tuan haji candle Heiken ashi punya body bolehkah digunakan untuk price volume analysis for example kalau body makin besar bersama volume makin besar adalah confirmation yang trend uh, yang trend is valid Okay, dia biasanya kita tak gunakan uh, volume dia, kita uh, boleh gunakan volume juga boleh gunakan volume tetapi kelebihan of the hiken ashi ya kepada perempuan ya itu ia mengira range range of price maksudnya daripada highest dan lowest dia melihat dia apa digunakan apakah high and ini iaitu ia menggunakan range of price dan juga dia punya apa kita panggil dia punya relationship of the open and close yang tu yang digunakan untuk kita mengira high and jadi kalau kata body dia panjang bermaksud ianya strong itu maksud dia body dia panjang sebab dia strong tapi strong ini bolehkah kita gunakan untuk kita enter ya, untuk kita untuk kita membeli. Kan? Jawapannya adalah boleh dan tak boleh. Boleh boleh pun juga maksudnya boleh tu maksudnya apa? Re-entry boleh. Kan tapi saya sebutkan tadi iaitu masa kalau kita nak masuk, kita kena masuk iaitu bagaimanakah caranya sama ada kita masuk reversal ataupun masa continuation. Kan? contohnya kata macam di sini, uh, ini panjang. Ini panjang kan? Panjang di sini. Jadi boleh tak kita masuk? Boleh iaitu untuk re-entry. Sebab ia berbeza tuan-tuan perempuan. Ya. Dia rupa di sini tak sama dengan rupa dia dekat uh, candlestick. Ya. Ianya berbeza. Ini hanya menunjukkan trend iaitu menunjukkan trend itu kuat ataupun tak kuat. Itu sahaja. Ya, bukannya kata dia menunjukkan bahawa ianya kata very uh, apa kata-kata ataupun uh, market tengah naik, market uh, akan naik ke tidak. Kan. Tapi trend itu masih strong. Kan. Dan juga tuan-tuan kena tahu ya bahawa ini adalah uh, benda ini contohnya kata hari ini. Dan itu pada hari itu tersebut ya. Besok hari lain tuan-tuan ya, ya. Besok adalah hari lain. Maksud di sini kuat di sini iaitu daripada dengan semalam. Hari yang lebih kuat daripada semalam. Ha, itu naik sini. Dan ini uh, kurang sikit. Kenapa? Dia dah mula pendek ya. Mula, mula pendek. Dan kita tengok di sini ya. Kita tengok oh ini strong. Ah uh, Ini mula kurang sikit. Dah kurang sikit. Kurang sikit. Jadi kita nampak ya, bahawa iaitu trend itu telah mula melemah dan juga kita boleh lihat bahawa dia punya yang atas ni dah mula uh, short eh. Short maksudnya dia dia dah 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 short dan di sini tengok di sini macam is lower than this one. Nah ini maksudnya trend telah mula melemah. Dia dah beritahu dia awal dah. Trend trend ini mula melemah. Tetapi kita gunakan moving average ini untuk melihat maksud oh walaupun trend di sini ini pergerakan yang dia mula weakening tapi up, masih lagi uptrend, ha, jadi itulah kita tunggu decide it, Okay, baik kita boleh jual, ataupun kita nak re-entry balik, iaitu apabila ianya keluar balik candle manis hijau ni, itulah untuk kita membeli ataupun re-entry, ha, itu kelebihan kelebihan hakim asyik ni tuan-tuan dan puan-puan, hakim asyik ni siapa yang, siapa yang gunakan hakim asyik selalunya dia akan suka guna hakim asyik ya. ha, dia akan suka, seronok dia, memang ramai orang yang hakim asyik ni, sebab apa? senang mudah untuk kita tengok, tak perlu kita nak lama kan, 10 saat kita tengok, kita tahu dah market uptrend atau downtrend, sebab dalam trading tuan-tuan dan puan, yang pertama sekali nak tengok apa dia, kita tengok trend dulu itu yang pertama sekali kan, kalau orang tanya pun, kita how market tu ni kita market macam mana hari ni, apa dia jawab kita kata sebenarnya uptrend atau downtrend, downtrend. kalau tak ada, kita kata sideways, kan, jadi kita tengok yang pertama sekali tengok apa, market yang pertama sekali tengok, kita tengok trend dulu itu yang pertama sekali, lepas itu barulah kita tengok iaitu support resistant dan juga signal. So, kita dah establish ya. Kita dah establish iaitu market is uptrend. Sekarang ni kita nak establish next one apa dia? Next one adalah signal. So nak cari establish signal tu. Kita tengok sama ada ia dekat support ataupun dekat resistance uh, resistant. Baru kita tengok. Barulah kita tahu. Barulah kita boleh decide untuk kita punya signal. Ha, itu sebab Yang pertama sekali apa? Iaitu trend dulu. Itulah guna Heiken Ashi. Next question. Okey, soalan seterusnya untuk Tuan Haji um, Macam mana kita nak set uh, stop loss guna Hiken Ashi? Okey, okay, tuan-tuan okay, dan perempuan ya. Uh, kita sebenarnya Hiken Ashi ini saya tak gunakan untuk stop loss lah Saya tak pasti sama ada, ada bagaimana orang menggunakan Hiken Ashi ini untuk stop loss ya. Sebab Hiken Ashi ini saya ulang tadi, ia saya sebutkan tadi Ianya bukan digunakan untuk signal, ya. ia digunakan untuk trend Itu kita melihat manakah trend dia up trend atau down trend. Itu sebabnya kalau saya pun biasanya saya gunakan Heiken Ashi ini iaitu untuk membeli sahaja. Oh, beli itu maksud saya maksudnya up trend. Kalau masa tengah down masa tengah untuk signal jual, saya tak gunakan Heiken Ashi. Saya gunakan benda lain. Yang saya gunakan 1 2 3 pattern ke ataupun biasanya saya akan gunakan iaitu candle punya pattern untuk menentukan sama ada ianya untuk kita menjual. Ya. Jadi tuan-tuan dan puan ya kita tak boleh gunakan hanya satu pattern sahaja untuk kita membuat semua sekali ya. Terutamanya untuk menjual. Sebab apa? Sebab market ini ianya turun lebih cepat daripada naik. Ya. Turun lebih cepat daripada naik. Ya. Jadi kita mesti tahu. Maksudnya uh, dia naik lambat dan turun cepat. Itu sebabnya kita tunggu confirmation baru kita beli. Tetapi kita tengok bunga-bunga nak turun saja kita akan get out. Nah, itu, itulah sebabnya itu kita gunakan. Dan Haikan Ashi ini adalah trend untuk trend. Maknanya dia bunga-bunga untuk turun tu dia lambat sikit. dia lambat sikit. jadi itu sebabnya biasanya dia tak gunakan. Saya tak gunakan lah. ada juga orang gunakan ya. Contohnya untuk kata untuk uh, down, untuk uh, untuk menjual dan sebagainya ya. Terutamanya ya. Terutamanya. Terutamanya, terutamanya kalau tuan-tuan adalah uh, swing ya. Swing trader. Swing trader untuk long term. Contohnya kata macam ni. Kita, kita akan tunggu kan. Macam ni kan kalau saya, saya biasanya adalah untuk short term ya. Tahu, ya? Saya kalau kata dah bakal ni memang kata kita punya trade adalah lebih kepada short term ya? Dan saya bagi signal pun kepada klien-klien saya semua macam ni adalah short term. Kan untuk long term ini berbeza ya. Kalau short term tu macam ni turun gini pun kita dah jual dah. Dah jual dah ya. Turun ya? walaupun trend tengah naik. Sebab apa? Kita jual itu dengan tujuan kita lah untuk kita beli balik ya? Bukan kita jual dah tinggal ya? Tak. Selagi ianya uptrend, kita jual untuk take profit dan kita tunggu signal lain masuk Walaupun harga lebih tinggi. Ya, walaupun harga lebih tinggi ya. Contohnya katakan contoh macam ni. Kan dia naik sini, harga ni dah turun dia jual di sini. Harga RM5.19 kita jual. RM5.19. Dan naik balik, kan dia breakout balik di sini. Kan dia ada signal di sini. first signal dia keluar. Dan dia signal breakout. Dia lebih daripada previous previous body dia ni. Ini kan previous body, body di sini. Contohnya ni. Ia is second candle. Itu second candle. Biasanya second candle kita boleh beli kan harga tu 5 ringgit 22 sen yes doesn't matter sebab apa trend tengah naik kita tahu harga dia akan lebih tinggi lagi ha, itu yang kita gunakan eh? kita gunakan kalau eh? tuan-tuan swing mana tuan-tuan beli uh, beli contohnya kat tuan-tuan di sini lah dia kan maknanya second candle ni di, dia reversal dekat sini beli dah uh, Di sini harga 4.16 sen all the way tak jual lagi sebab dia masih atas all the way up sampai di sini baru tuan-tuan jual pun boleh juga eh? tak ada masalah eh? pun boleh eh tak ada masalah. Maknanya all the way up lah, tunggu sampai all the way up pun boleh, tak ada isu. Hanya kita boleh terpulang kepada tuan-tuan dan puan-puan macam mana tuan-tuan nak gunakan. Tetapi secara kesimpulannya, saya tak gunakan high gain asy untuk cell signal. Okay. Okay. soalan seterusnya, erm um, Okey, Pak Tuan Haji, bagaimana untuk pembentukan body Heiken Aschis? Adakah ia berasaskan pergerakan harga? Harga buka ke, harga tutup ke, harga rendah ataupun harga tinggi? Okey, uh, tuan-tuan boleh tengok lagi ya. Tuan-tuan perempuan boleh tengok balik. Itu di awal uh, tadi saya tunjukkan cara-cara pengiraan dia lah. Macam mana kita nak kira ataupun macam manakah calculation ataupun formula untuk membentuk disk uh, uh, Heiken Aschis punya candle kan dia seterak seterak ulang lah ha, dia ya, tengok balik lah ya, tengok balik yang sebelum ni itu macam ni calculation of it lah ha, yang pentingnya tuan-tuan dan perempuan ya, tak penting cari kira je dia ya, tak penting sangat cari kira yang paling penting cari kita menggunakan dia macam mana kita nak gunakan tersebut ya. Cuma saya tunjukkan kepada tuan-tuan dan perempuan cara pengiraan tadi ialah untuk menunjukkan bahawa ianya berbeza dengan candle candle hanya menggunakan open, high, low dan close ya. Secara so, raw, raw maksudnya open, high, low, close itu semua digunakan. Tetapi uh, this high candlestick tidak. Eh? Dia ada formula dia. Yang sama dengan high uh, candlestick apa dia? Iaitu highest dan lowest. Itu saja sama. Yang lain tak sama. Dia open, close dia tak sama. Ha, jadi itu berbeza sedikit calculation dia. Itu sebabnya rupa dia berbeza. Dia kita apa? Kita nak tengok apa? Kita nak tengok candlestick. Kita nak tengok apakah yang berlaku untuk hari tersebut dia. Iaitu uh, kaitan ataupun uh, dia punya kaitan dia antara open dengan close dan highest dan lowest. Ya, itu adalah apa yang kita nak tengok dalam candlestick. Kan? Tetapi dalam nakit asyik ianya berbeza. Ianya kita nak tengok kekuatan. Adakah ianya lebih kepada bullish punya inclination ataupun bearish inclination. Ha, itulah perbezaan dia. Ya. Ha, jadi kita, uh, saya tak nak ulang lagi sekali apakah dia punya formula dia. Tuan-tuan boleh tengoklah lepas ni tengok dia punya ni ataupun tengok uh, dalam tengok dia punya recording ada dia punya formula seawal-awal tadi saya sharekan tadi. Yes. Next question. Okay, soalan seterusnya. Um, adakah Haikan Ashi ni sesuai untuk digunakan untuk Warren? Okay. Good question. Adakah Haikan Ashi sesuai untuk digunakan untuk Warren? Ya? Yeah? Okay. Boleh juga digunakan. Ya, yeah. Boleh juga digunakan. Ya, yeah. Terutamanya untuk call warrant yang aktif ya. Eh. Boleh kita gunakan sebab apa ia maksudkan call warrant ni lebih independent ya. Eh. Tuan-tuan dan perempuan harga dia. Tetapi saya nasihatkan jangan gunalah. Sebab apa kalau kata gunakan warrant biasa yang W ya. Eh. Ada W tu. Saya dah sebut nama ABC-W. a ke b ke WC tu itu adalah company warrant. Company warrant ni tuan-tuan dan perempuan dia ikut mother share dia. Ya, dia ikut mother share dia. Maknanya mak share mak dia. Kalau mak dia naik warrant tu akan naik. Mak dia turun mak dia akan turun. Bergantung kepada iaitu conversion. Ya, tuan-tuan kena faham ya, apa dia Warren ni? Dia ada conversion rate, ada dia punya dia punya conversion rate. Dia ada dia punya uh, uh, ratio, ya. Conversion rate, ratio, time frame. Dan juga ada lagi satu, iaitu dia punya kita panggil gearing dia pun ada. Dan ada banyak benda dalam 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 Desire Warren ni tuan-tuan puan ya. Uh, dia bukan hanya price saja, dia tak sama eh. tak sama tak sama saham telekom Malaysia dengan saham telekom Malaysia Warren ya benda-benda yang berbeza ya walaupun sebenarnya perbezaan dia ada ada kaitan tapi caranya adalah berbeza ya kerana dia ada benda-benda elemen lain jadi harga dia bergantung kepada saya sebutkan tadi lah iaitu dia punya iaitu dia punya conversion rate dia punya uh, time ataupun dia punya masa untuk expired dan sebagainya ya maknanya lebih lama expired itu maknanya harga premium seperti lebih tinggi kenapa kerana because of TVM apa dia TVM ni? The time value of money, ya. Yeah? Because TVM tu sepatutnya lah. Sepatutnya, ya. Yeah? Dan juga bergantung kepada nilai atau banyak mana ratio dia. Ya, yeah? banyak satu per dua ke, satu per satu ke, atau satu per sepuluh ke dan sebagainya, ya. Yeah? Banyak, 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 faktor. Jadi, yang boleh digunakan untuk call warrant atau put warrant, tetapi sebaik-baiknya jangan gunakan discount kind opting of untuk warrant, ya. Yeah. Dan tuan dan ya. Kalau kita tahu bahawa warrant tersebut uh, berkait rapat dengan market share dia. Kan? Jangan gunakan benda ini untuk warren. Kita gunakan untuk dia punya market share. Okey. Selepas itu, bila contohnya macam ni ya. okey. kita lihat contohnya di sini katakan macam telekom lah kat sini lah pada Disember ni dia tengah naik ya. Dia tahu kita tengok. Okay. Kita nampak dia tengah naik, semua tengah naik. Okey. sekarang ni soalan dia sekarang. Nak beli warren ke nak beli mother share? Ah, baru kita decide. Okey, kita beli Warren ke kita beli Malaysia? Ah ha, di sini kita decide okey kita beli Warren. Pasal apa? Lebih murah. Murah interim harga. Sebab apa? Sebab ianya tengah uptrend. Dia tengah uptrend. Maksudnya uptrend dia akan lagi continuous contohnya kan. Ha, tapi subjek juga bergantung kepada apa tadi? Iaitu dia punya dia punya uh, this ratio dan juga dia punya conversion rate. Itu bergantung kepada kalau kalau conversion rate ratio, ratio dia tinggi, conversion rate tinggi juga ianya tak berbaloi ya, tuan-tuan ya? Nah, itu tengok di situ juga. Kita tengok juga dua benda ini sebelum kita decide untuk beli warrant ataupun mother share dia. jadi nah, itulah caranya untuk kita trade warrant-warrant ini tu tuan-tuan dan puan ya. Dan tuan-tuan dan puan kena ingat ya iaitu contohnya macam call warrant ataupun put warrant. Ianya is adalah time frame dia is very short yeah. ya tuan-tuan dan puan ya. Is very short maknanya pendek masa-masa dia, masa -masa dia ataupun jangka hayat dia tu pendek ya. Jangka hayat dia pendek walaupun harga dia rendah dan sebagainya dia ada banyak ada cara lain untuk calculation ataupun untuk buat valuation untuk warrant-warrant warrant tersebut ya. Ha, jadi uh, ianya uh, khusus lain lah masuk. Eh. Khusus lain pula untuk kita nak masuk untuk beli waran sebagainya. Ya. Sebab ramai orang yang saya tanya. Ya. Lain -lain saya tanya ya. Kenapa tuan beli waran ni? Jawapannya biasa yang saya dengar kan. Biar jawapan yang beri common lah. Kalau 10 orang saya tanya, 10 orang jawab benda yang sama lah. Mungkin setiap sebelah orang jawab yang sama kot. Sebab harga murah. Eh, maknanya tak tahu benda pun waran, tu dan apakah conversion rate dia dia punya dia punya jangka height semua dah tak tahu. Harga Harganya kena murah saja. Jangan begitu tuan-tuan ya. -tuan, eh. Saya percaya kat sini bukan begitu. Jangan beli sebab kena dia murah. Ya, nah, dengar tengok boleh buka balik, tengok balik apakah dia punya conversion rate, apakah dia punya ratio dan juga dia punya expiry. Ah ha, barulah kita decide sama ada kita boleh beli ke ataupun tidak boleh tidak tak beli untuk this warrant ya, eh, tuan-tuan buat ya. Eh. Dan juga nasihat saya lah kepada tuan-tuan yang masih baru ya, eh. mana yang baru dah lama dah veteran tak salah dah, dah faham ya. Eh di masa yang masih baru lagi, jangan janganlah kata kita membeli waran ini tanpa membuat kajian dulu. Baca dulu apa benda waran ini. Ya. Dia boleh penting tiga benda tadi. Iaitu conversion rate, ratio dan juga dia punya jangka hayat dia. Iaitu dia punya expiry. Nah, itu yang paling penting. Ya. Dan lagi satu biasanya lah, normally lah. Walaupun benda ini penting juga, tapi normally lah. Kalau WA ataupun W, biasanya adalah kita panggil American. Kalau C, C ataupun H ataupun uh, call warna warna dia kita bagi biasanya kita European. Bukan satu Amerika tu European eh. Nama je kita bagi macam tu ya. A tu maksudnya adalah anytime. E tu maksudnya adalah end Maksudnya kalau kata contohnya call warna. Bila kita dah convert? Ujung sekali. dia expiry bila kita dah convert. Yeah. Uh, A tu maksudnya apa? Anytime. Anytime macam mana? Bila-bila masih. Bila hari ni kita nak call besok pun boleh. Nah itu ada. Ini juga akan memegang peranan terhadap harga warna tersebut ya. Yeah. Nah, jadi itulah kita nak tengok sebelum kita beli warrant ya. Uh, jadi itu mudah-mudahan ya tuan-tuan dan puan-puan ya dengan sedikit perkongsian saya hari ini iaitu tuan-tuan uh, menjadi kita panggil informed investor iaitu maknanya investor-investor yang berilmu pengetahuan. Maknanya kita beli ini bukanlah kita beli sembrono saja. Maksudnya kita beli dengan berilmu. Jadi berikan dengan berilmu ini kita tahu apa yang kita buat. Bila kita tahu apa yang kita buat, lebih mudah lagi tuan-tuan untuk buat profit ya. Buat tujuan kita berdatang ke stock market ini tujuan kita membeli dalam pasaran saham adalah untuk buat duit. Bukan untuk buang duit. Ya. Untuk buat duit. Jadi, untuk buat duit, tuan-tuan dan perempuan, ya, bukan mudah. ya, Bukan mudah. ya, bukan mudah. Maknanya kita kena belajar, kita kena ada ilmu, kita kena tahu apa yang kita buat. Bukan kita ikut-ikut orang saja. Kan? Jangan kita ikut orang saja dan in end up, kata kita ikut orang saja, maknanya kita akan, tuan-tuan, pasti akan rugi kalau kita ikut orang saja. Dan kalau kita tahu apa kita buat, insyaAllah tuan-tuan akan buat profit. Sebab apa? Sebabnya kalau kita kita tahu apa kita buat, kemudian tak ada lah. Maksudnya kita beli aset rugi. kita boleh tukar ataupun kita boleh uh, apa kita panggil uh, improvise ataupun kita boleh uh, optimize apa yang kita buat tadi. Ya? Sebab apa? kita tahu apa kita buat. Tapi kalau kita ikut orang, macam mana kita nak buat? Kita tak tahu. Apa hal yang, yang berlaku apa adalah? Ah, ikut orang yang tak ada. Ikut orang lain pula. Tak ada juga. Ikut orang lain juga. Sudah ni kita ikut orang saja. Ya? Jadi tidak kita tidak akan belajar dan kita tidak akan menjadi lebih cerdik lagi dalam di dalam pasaran saham. Jadi ya, tujuannya tuan-tuan dan puan-puan dia ya? itulah kita terima kasih kepada Bursa, terima kasih kepada Rajam yang memberi ilmu percuma kepada tuan-tuan dan puan-puan supaya tuan-tuan dan puan-puan ini menjadi iaitu informed investor dan menjadi lebih baik lagi dan juga tuan-tuan akan membuat duit yang banyak dalam pasaran saham. Okey, terima kasih Tuan Haji di atas kesudian untuk menjawab soalan uh, kita punya penonton pada hari ini. Uh, minta maaf sebab tak dapat jawab semua soalan-soalan uh, uh, kalian. Semoga apa uh, kita ada webinar yang akan datang untuk Tuan Haji jawab soalan-soalan mereka. Okey, sebelum tu izinkan uh, Syaz untuk kenalkan uh, Mursa Academy. Okay, Bursa Academy merupakan uh, e-learning platform untuk investor-investor uh, yang baru ataupun yang lama boleh untuk uh, cari uh, bahan-bahan untuk belajar tentang um, pelaburan dan perdagangan dan anda boleh layari di www.bursaakademi.bursamarketplace.com ataupun anda boleh scan QR code yang tertera di papar skrin anda. Okay, untuk next webinar kita yang bertajuk ESG Investing Opportunities in Green Energy pada tarikh 30 Julai 2021 iaitu hari Jumaat 8.30 malam hingga 10 malam and registration link Syaz akan letakkan dekat uh, chat box dan anda boleh register uh, di chat box. Okay. Okay. So kepada sesiapa yang uh, ingin bertanya soalan dengan lebih lanjut bolehlah uh, uh, pergi ke Facebook uh, Tuan Haji iaitu Mentor Saham Haji Zainal Arifin dan website beliau mentorsaham.my. So anda boleh uh, ajukan soalan-soalan anda di uh, website ataupun Facebook beliau. Terima kasih Tuan Haji. Sama-sama. Terima, terima kasih terima. semua. Selamat malam.